Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul wa 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amabak. ba'd. Pertama dan selamanya ya kita ucapkan kita panjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana Allah SWT telah memilih kita untuk berada pada majlis yang mulia dan insya Allah diberkati Allah pada malam yang indah ini. Di tempat yang cukup hebat, ya pertama kali juga saya sampai, uh, duduk dengar madat-madat-madat, uh, tapi tak jauh pun. Uh, ramai lagi yang tak tahu saya sebenarnya orang dekat sini je. <laughs> orang semuanya ya. Ha, tapi adalah satu rumah ni saya buat dekat kampung jarak jarak atas dekat tak jauh daripada tadi Gelugong tempat ustaz eh? tempat ustaz berdua lah. Ha baik yang saya muliakan uh, mungkin pengasas uh, madat uh, belum sampai lagi uh, kepada pengerusi majlis dan juga kepada ahli-ahli panel berdua ya. Ustaz Hafifi Don ha uh, dan juga Ustaz Ibnu Rijal Dua-dua orang Tasik Gelugok hari ini dipertemukan ya maknanya kita satu kampung lah kalau nak kira noh jarak dengan Tasik Gelugok tak jauh noh ha, saya pun suka kalau apa orang utara ataupun ada majlis kat utara saya balik kampung sekali saya, saya laju saya kata ha, itu ustaz Wadi panggil kan ha, okey laju sebab apa dapat balik kampung ha ni nak abang kata panggil banyak kali ha, insyaallah kita sampai ya. ha, jadi insyaallah Ya pada malam ini kita akan membicarakan satu tajuk yang cukup relevan dan saya rasa ramai yang nak tahu tentang perkara ini apatah lagi dengan suasana yang berlaku sekarang ini iaitu Untold, untold Story Akhir Zaman uh, Untold Story Akhir Zaman Bahagian-bahagian yang tidak dikisahkan ataupun mungkin bahagian-bahagian yang kita tak pernah dengar ha, Cakap utara je lah ini dah semua orang kat sini ni uh, orang-orang kita kan uh, Bahagian-bahagian yang kita tak pernah dengar ataupun kita tak tahu lagi. Ha. Jadi pada malam ini, saya, rezeki saya, sebab bila berlaku suasana perang terbaru, Palestin dan juga pihak uh, Zionis, saya pun sama juga macam tuan-tuan semua, kita pi cari YouTube, omak kuat semua habis kan, nak tahu tentang, tentang suasana yang berlaku dan ni tak tipu, saya memang terjumpa, memang ikut follow dengan ustaz berdua. Tu dia. So tak boleh sembunyi lah noh. <laughs> ah, dah tahu dah. Sebab tu saya boleh sebut nama Ustaz Hafifi Don tu. Kalau dia nak tak kalau tidak orang panggil Ustaz Hafifi Don. Kan? Sebab apa ustaz selalu jaga ada 3D. Tapi salah satu dia bukan nama bapak dia Don. Ha, tapi tak tahulah hari ni dia nak amak pasal 3D tu kedak kan. Dan Ustaz Ibnu Rijal yang banyak berkongsi dalam channel YouTube beliau di bawah tajuk Empire. Yang baru-baru ni saya tengok chapter 40. Uh, ha, tentang apa terpaling Palestin. Oh dia ada punya huraian tu. Saya tengok sampai habis. Tapi cuma saya tak tahu dengan siapa yang ustaz cakap dekat depan tu. Mana? Ha, oh ya, oh dia panggil berapa? Dia kata, boleh lagi Ustaz No? Ha, macam tu nah. ha, masa tu dia bercakap stream tu, saya tak tahu. Angkat tangan sikit. Ustaz mana yang nak bercakap? Oh tu. Nama Ustaz tu? No? Ustaz Anas Dua hari lepas bukan duduk sembang macam kedai kopi Duduk minum kopi ya? Jadi ini adalah ustaz-ustaz berdua Yang saya cukup gembira Sebab mereka pun dari utara ha, Macam kita semua Alhamdulillah Dan video-video mereka menjadi rujukan Malah menjadi tontonan Puluhan ribu, ratusan ribu Umat ketika ini Kerana kita menghadapi suasana, satu suasana Yang sebenarnya mungkin kita nak tahu terbit daripada hati nurani kita, apa sebenarnya yang berlaku sekarang ini, apa yang bakal berlaku, dan apa yang perlu kita sebagai umat Islam lakukan. Jadi malam ini kita ambil peluang, saya pun tak sabar nak dengar sungguh-sungguh lah ya, eh, daripada ustaz-ustaz berdua, insyaAllah, dan saya nak buka soalan yang pertama, kepada ustaz Ibnu Rizal dahulu, insyaAllah ya, eh, muka dimahnya, Round one kita ada tiga round malam ni tuan-tuan perempuan semua insya Allah dan round one ini kita tujukan soalan yang pertama apakah wafatnya baginda Nabi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam merupakan tanda kiamat yang pertama dan apakah tanda kiamat kecil yang sudah berlaku dan akan berlaku minta Ustaz Ibn Rijal terangkan. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirobbilalamin wassallallahu alaihi wasallam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa alihi wa sahbihi jema'in Terima kasih Abang Faizal Aa, Yang diraihkan Fadil Ustaz Afif Hidun Seterusnya ibu-ibu ayah-ayah Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian Saya seronok malam ni dapat Duduk sekali dengan Abang Faizal Dan juga Ustaz Afif Hidun Ustaz Afif adik-beradik saya Oh Satu kampung dah adik-beradik -adik. Abang FBI saya ikut lama Daripada sekolah menengah hari Saya sampai sekarang saya tak boleh lagi lupa Yang tu Baju baju Melayu oren, seluar track shirt oren tu. Seluar track bottom oren. <laughs> Abang Azaman nama dia kan. Sampai sekarang. Ah, ha, Ustaz, Abang Faisal kata dia tengok saya empayar kan. Saya pun duk tengok hak tu ulang-ulang sampai hari ni. Kan. Kadang-kadang bila kita resah kan duk dengar hak tu, tuan-tuan di sebalik ketawa, di sana dapat kita kenal seorang insan yang yang cukup baik. dia cukup baik. Dia sabar dan sebagainya kan. Dia, dia mendidik kita jugalah. Baik, tuan-tuan dan tuan, -tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian menyebutkan tentang persoalan yang yang, yang disebutkan sebentar tadi. Tentang apakah kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu merupakan salah satu daripada tanda-tanda akhir zaman ataupun tanda-tanda kiamat. Memang ada satu hadis Nabi SAW sebut dalam peristiwa perang Tabuk seorang sahabat riwayat mengatakan ketika mana sesudah perang Tabuk di berjumpa Rasulullah maka Rasulullah SAW alaihi beritahu hitunglah beberapa perkara yang akan berlaku sesudah ini menandakan akan hampirnya kiamat. Dan salah satunya kata Nabi iaitu kewafatanku kata Nabi. Dan tentunya tuan-tuan, tanda pertama akhir zaman, tanda pertama kita menjelang kiamat bukanlah wafatnya Rasulullah. Tetapi terutusnya Rasulullah itu sendiri menandakan itu tanda pertama akhir zaman. Kerana apa? Kerana Nabi SAW merupakan Nabi akhir zaman. Seluruh alam menantikan kehadiran lelaki ini. Nabi Isa AS menyebutkan Allah rakam dalam Quran. Ketika Nabi Isa mengatakan ya Bani Israel itu dalam surah As-Saff, aku datang kepada kamu untuk membenarkan kandungan Taurat dan wa mubasysyiran bi rasuli ya'ti mim ismuhu Ahmad. Yang aku akan datang kepada kamu mendatangkan berita gembira tentang kedatangan rasul sesudah aku yang namanya Ahmad, iaitu Rasulullah. Seluruh alam menantikan kehadiran Nabi dan terutusnya Nabi itu merupakan tanda pertama yang akan dekatnya kita dengan peristiwa kiamat. Dan abang, pristiu dan tanda pertama itu tanda pertama itu nabi kata buis bu tu ana wasaah kahatain nabi tunjuk macam ni sewaktu terutusnya aku dengan kiamat macam dua jari ni rapat itu tanda pertama tu terutusnya nabi dengan kiamat macam ni punya dekat dia dan bila menyebutkan tanda tentang tanda-tanda kecil kiamat beli saya pergi terus tentang tanda-tanda kecil kiamat saya Secara saya peribadi ni saya membahagikan kepada tanda-tanda awal, tanda-tanda pertengahan dan tanda-tanda akhir. Mas bilangan besar kita menjumpainya tanda kecil dan tanda besar. Cuma saya untuk rujukan peribadi ni saya kadang-kadang saya nak bagi saya sendiri faham, saya buat macam tiga sempadan tu tanda awal, tanda pertengahan dan tanda akhir. Antara tanda awal yang kalau boleh kita rujuk dalam hadis Bukhari Muslim, Anas bin Malik mengatakan, kata Anas bin Malik la wahadisan nakum hadisan Ma yuhaddisukum ahadun min ba'di. Aku akan ceritakan kepada kamu satu hadis yang mana orang sesudah aku tak akan diriwayatkan. Kata Anas bin Malik. Kata Anas bin Malik, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul min asharati sa'ah yaqillu al-'ilmu. Antara syahr antara tanda awal kiamat ini tanda kecil lah. Antara tanda awal kiamat yang pertama berkurangnya ilmu. Yang kedua, wayazharul jahlu, banyaknya kebodohan. Orang berlumba-lumba untuk jadi bodoh. Orang berlumba-lumba minta maaf nak. Orang berlumba-lumba buat perkara-perkara yang bodoh. Orang berlumba-lumba untuk nak tarik perhatian orang yang mana dia tahu benda tu bodoh tetapi dia buat sebab benda itu laku. Kita berada pada satu zaman yang mana kebodohan itu laku dijual. Eh kasar saya malam ni. Apa orang? Mas tak start dia sebut bodoh ni saya minta maaf lah tapi hak dia bodoh dia. Kata Nabi SAW Wajah zaharul jahlu dan terzahirnya kebodohan. Kemudian wajah zaharul zina berlaku banyaknya penzinaan. Wajah kesaran nisa dan banyaknya perempuan. Dan wajah kilur rijal dan sedikitnya lelaki hatta yakunu fi kulli khamsin. Sehingga akan berlaku pada setiap lima puluh perempuan. Uh, seorang lelaki yang menguruskannya. Every single 50 perempuan, setiap 50 orang perempuan, seorang lelaki yang menguruskannya. Jadi dah kira tuan-tuan? Jadi dah, bah kelang. Hakikatnya tuan-tuan pergi berlaku dah. Berlaku. Cuma dalam syarah hadis menyebutkan sebab kadang-kadang bila kita kita duk hitung, kita duk tengok perangkaan. Oh perempuan dengan lelaki, lelaki lagi ramai dekat Malaysia katanya. Jadi kita rasa, oh jauh lagi kiamat. Sebahagian syarah menyebutkan, bukan bermaksud perempuan itu ramai di sudut bilangan. Tetapi di sudut meriahnya mereka dekat medan dekat dekat medan perdana maksudnya kita masuk ke media sosial yang terselahnya wanita kita pergi ke mana-mana tempat yang ramainya itu wanita jadi kelihatan wanita itu banyak bukan di sudut perangkaan kita dah tunggu oh laki ramai lagi tidak tetapi keterlibatan wanita yang sangat ramai dan bukan bermaksud kita nak menafikan keterlibatan wanita tidaklah bermaksud Islam itu nak mengatakan wanita jangan keluar rumah tetapi adalah hadis ini nak menandakan di akhir zaman perempuan itu lebih popular. Ha, lebih orang ditonjolkan dan sebagainya. Yalah, kalau dalam perniagaan dan sebagainya takkan orang nak tunjuk muka lagu saya ni. Kan orang letak wanita wanita sebagai pelaris dan sebagainya. Itu itu sudah pun berlaku di akhir zaman. Dan tuan-tuan banyak lagi hadis-hadis yang lain kalau kita nak menyebutkan tentang tanda-tanda kecil kiamat ni. Kalau saya boleh cepatkanlah tuan-tuan. Antaranya Nabi kata la taqumu sa'ah hatta yataqarabaz zaman tidak akan berlaku kiamat sehinggakan masa itu dirasakan pantas wa takuna sanatu ka syahri wa yakuna syahru kal jumati al jumaatu kal yaumi al yaumu saati as saati ka masa akan dirasakan pantas kata nabi yang mana setahun akan dirasakan seperti sebulan sebulan akan dirasakan seperti uh, seminggu seminggu akan dirasakan seperti sehari sehari akan dirasakan seperti satu jam dan satu jam akan dirasakan seperti satu petikan api Tuan-tuan, tuan-tuan tidak ada jawapan dia. Kita menuju kepada fasa tersebut ataupun kita sudah berada dalam fasa tersebut. Tengah ulama dia tanzil. Satu disiplin hadis dia kata tanzil. Tanzil ni maknanya kita plug hadis dekat matan itu, dekat sumber itu dan kita play dekat kita punya uh, reality modern. Setengah ulama mengatakan ya abad zaman itu merujuk kepada uh, kepantasan kenderaan. Bila perjalanan yang dahulu memerlukan sebulan, hari ini mungkin perlukan less than satu minggu. Mungkin masuk dengan transit dan sebagainya. Kalau perjalanan dulu memerlukan kita satu hari, disebabkan hari ini kemudahan kenderaan dan jalan raya, jadi dua tiga jam sahaja. Jadi itu termasuk dalam yata korba zaman. Masa dia rasakan pantas. Apalagi tanda akhir zaman? La taqu musa'ah hatta yatabahan nasifil masajid. Tak akan berlaku kiamat sehingga manusia berbangga-bangga dengan binaan masjid. Tetapi kalau berbangga dengan program masjid tak apa. Ini binaan masjid. Dalam riwayat yang lain kata Nabi ya tatawalu nafi Mereka berlumba-lumba nak buat bangunan-bangunan yang tinggi. Dah berlaku ataupun kita sedang menuju kepadanya. Apa lagi tuan-tuan kata Nabi SAW dalam hadis yang lain kata Nabi. Apa lagi? Kata Nabi ya fi akhir zaman ubadun juhalun. Berlaku di akhir zaman orang-orang ambit orang yang raja semayang tapi dia jahil. Wa ulama'un fusakun. Dan kalau ada ulama' pun dia jahat. Berlaku di akhir zaman. Ulama' jahat bermaksud apa? Dia menjual ilmunya. Apakah ulama'-ulama' benar sudah tidak ada lagi? Ada. Tetapi yang ditonjolkan itu ulama' yang salah. Seperti mana kata Nabi SAW dalam hadis yang lain. Inna Allah la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal nas. Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama'. Allah tidak akan mengangkat ilmu dengan cara macam mencabut ilmu macam cabut pokok bukan walakin yaqbidu ilma biqabdil ulama melainkan Allah akan mengangkat ilmu dengan mematikan ulama atta idza lam yutrak alima ittakhadhanna shuruusan juhala sehingga kan manusia tak kenal lagi ulama yang sebenar mereka mengikut orang ulama-ulama yang palsu ataupun orang yang self claim ulama iza suila yang mana mereka itu bila disoal faaf tau terus mereka memberi fatwa bila ditanya apa apa pun terus mereka memberi fatwa bi ghairil ilm tanpa ilmu fadallu wa adal mereka itu sesat dan menyesatkan orang lain apa lagi tuan-tuan hadis dalam hadis yang lain ya? kata nabi sallallahu alaihi wasallam apa lagi la tattabi'un sunanan allazina min qablikum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in hatta law dakhalu fi jubrin dabbin lataba'tumuhum menjelang kiamat nanti kita akan mengikut jejak langkah umat-umat sebelum kita sejengkal demi sejengkal sehasta demi sehasta sehingga akan ke dalam lubang biawak pun kita akan ikut depa kata sahabat al yahudu wan nasara adakah mereka itu yahudi dan nasrani kata nabi qala faman kalau bukan mereka siapa lagi sudah berlaku dah dah berlaku dah kok noh berlaku dah, berlaku dah. Kita ikut habis dah semua lah ni sampai ke lubang biawak pun kita mengikut. Apa? Segala trend mereka, segala challenge, hashtag mereka. Apa yang kita tak ikut? Apa sekarang tuan-tuan? Apa yang kita tak ikut? Dia sekarang? Tuan-tuan apa lagi? Itu, itu antara eh, saya boleh katakan antara tanda-tanda awal lah, ha, tanda awal yang berlaku. Dan bila kita katakan tanda-tanda pertengahan, tanda-tanda awal pertengahan yang saya melihat kepada antaranya adalah kata nabi. La taqumu sa'ah hatta ta'udul ardul arab murujan wan adwa tidak akan berlaku kiamat sehingga ke lembah-lembah Arab itu akan kembali subur dan akan mengalir sungai-sungai tanda itu sedang mula kelihatan sekarang no? tanda itu sedang mula kelihatan sekarang dan percayalah tuan-tuan tanda itu baru bermula dan dia akan terus subur dan terus subur dan kita akan memasuki era sampai ke hujung fasa pertengahan sebelum kita menjelang kepada fasa akhir uh, um, kiamat peristiwa kiamat kubro wallahu taala alam sesuah terima kasih kepada ustaz Ibnu Rijal di atas penjelasan itu alhamdulillah ya uh, dan kita tengok daripada tanda-tanda tu kebanyakannya ya kebanyakan dah berlaku betul tak betul uh, ya yang uh, masuk lubang biawak tu dari satu lubang ke satu lubang satu lubang tu uh, kalau kita tak sedar kita tak tahu. Ya. Kak mana dia tarik kita, macam mana dia tarik kita. Tuan ni nak buka apa? Ya, nak khabar jugaklah dekat mana dulu saya berada. Bukan saya nak kata benda tu tak elok ke apa. Ustaz pun ada tulis skrip kan, drama dengan filem kan. Ha, drama dengan filem ustaz tulis mesti patuh syariah punya. Betul <laughs> tak? Betul tak? Ha, kalau tulis skrip tu, tapi saya dengar hang tulis skrip tu bila sampai karya dia kan, dekat pengarah, dekat produser habis yang ada keluar macam-macam tu kena kan ha, sin tendang lah apa lah semua padahal benda tu tak ada sin uh, maki hamun ah ha, itu ada saya bercakap benda ni dalam dakwah live kan ha lepas tu ada sin apa lagi ah ha, yang hari itulah yang kontroversi ha, pelakon lelaki dengan wanita peluk lagu tu ini semua dilakukan dengan sengaja tuan-tuan dengan sengaja kerana apa nak melariskan karya masing-masing. Saya boleh bocorkan macam tu lah. macam mana? Kan? Memang kena habak. Itulah dia ya. Tarikan ataupun ujian fitnah akhir zaman yang datang ini kerana kita ingin mengikut golongan di luar sana. Dan pentingnya untuk kita jaga. Especially anak-anak kita supaya berada dalam suasana ini. Suasana ini. Masjid, surau, majlis ilmu. Baik bukan saya nak ceramah lah, tak ada nah. No? Ha ya, kita nak kita nak bersama dengan panel kita yang kedua Ustaz Hafifidon yang kupasannya cukup menarik ya tentang banyaklah ya. Dajjal lepas tu uh, Palestine suasana yang berlaku sekarang saya tengok dekat YouTube tu ratusan ribu ramai yang menonton ya ceramah Ustaz Hafifidon tapi saya tak tahu buat ceramah tu kat mana? dekat surau kita sini no? nah. okey bila Ustaz Ibn Ridjah cerita pasal tanda-tanda kiamat kecil macam mana pula Ustaz Hafibi? Tanda-tanda kiamat yang besar pula. Ramai orang dah rasa macam suspend dah lah ni. Kan? turutannya macam mana dan apakah yang akan berlaku? Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa, wa Salam salam qabla al-kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين أشهد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد ونشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده إن الحمد لله Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nash'uru anfusina wa sayiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla la wa fala hadiya la illa ma innaka antal alimul terima kasih diucapkan kepada bang faizal yang saya kasihi dan sayangi kekanda Syed Ibn Rijal yang turut hadir pada malam ni. So, Syed Gok merata-rata. Yang saya hormati barisan pimpinan utama Madat dan seterusnya sedang hadirin hadirat muslimin mukminin rahimakumullah sekalian. Alhamdulillah, tamat-tamanya kita rafakkan segala sembah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan faham sedar dan segar bahawasanya Allah jualah yang menciptakan langit dan bumi serta apa yang ada di antara keduanya dengan kekuasaan mutlak milik Allah dan ketunggalan Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya selawat serta salam ke atas junjungan besar baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam manusia menjadi asbab musabab paling utama dan mulia. Sehingga kita diberikan kebaikan. Kita dihiburkan dalam ketaatan, kita diberikan pinjaman iman dan Islam sampai ke malam ini. Justru perbanyakkan oleh kita untuk berselawat, moga-moga dengan memperbanyakkan selawat yang kita panjatkan, yang kita puncakkan. Allah Subhanahu Wa Taala lorongkan kekuatan dan kesabaran kepada saudara kita di Gaza dan moga-moga dengan kebaikan kita dalam melantunkan selawat, mengajar dan mengasuh lidah kita yang bermaksud kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kembali taat dan moga-moga juga dengan memperbanyakkan selawat akan diberikan buka faham pada hati kita, pada pandang mata kita, pada nilai rasa kita. Moga-moga boleh nampak perjalanan yang sedang disusun atur yang sedang diletak catur oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan kita mendapat kebaikan bukan sekadar di dunia tetapi juga di akhirat insyaallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Baik. Tuan-tuan dan hadirin muslimin mukminin rahimakumullah sekalian. Pada perkiraan berkenaan dengan tanda Tiada satu pun hujah Dalil yang kuat Melainkan daripada baginda Nabi SAW Dalam perincikan Mentelitikan kan perkara tersebut Namun bila mana kita cerakinkan Daripada sekian banyaknya hadis Penandaan tentang tanda kiamat besar Tanda besar hari kiamat baginda Nabi SAW melantunkan sinar jawapan kepada para sahabat berbalik kepada sahabat-sahabat yang bertanya antara lain tentu akan tengok bagaimana adanya perselisihan sama ada akan berlaku gempa bumi ke dulu kemudian-kemudian berlakunya dukhan ataupun barang mungkin berlakunya peperangan ataupun barang mungkin juga apa yang disebutkan sebagai terbitnya matahari di barat. Dan semua berkenaan dengan tanda-tanda besar ini mendapat respon, komentar daripada sekian genap ulama daripada setiap penjuru masa. Bahkan kalau kita tengok balik dalam satu perjalanan timeline, kita akan dapati betapa bagaimana yang disebutkan sebagai tanda kiamat besar ketika mana dilanggarnya Baghdad oleh Mongol. Pada waktu itu juga telah pun dikatakan mereka telah mengalami kiamat dan Islam tidak akan ada. Bahkan dah disebutkan juga bila mana disebut tentang tanda kiamat yang lain yang diceritakan tentang ibu melahirkan tuan ya Yang kata ibu menjadi amah. Itu juga adalah respon kepada apa yang berlaku di Mesir ketika di bawah penaklukan kerajaan Mamluk. Bagaimana satu kerajaan yang telah yang sedang bertahta pada waktu itu melakukan expansion, melakukan perluasan kuasa dan mereka menjadikan tawanan sebagai hamba dan memperolehi anak zuriat daripada hamba tersebut dan anak tersebut menjadi tuan kepada ibu mereka. Namun begitu, apabila kita nak cuba letakkan pada perspektif, -perspektif masa kita pada hari ini. Antara tanda besar yang boleh untuk kita usahakan untuk faham dengan jangkauan dan capaian yang paling mudah yaitu bila mana disebutkan kata Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam aksurul hurj iaitu lah ini disebutkan sebagai banyaknya kematian dan kita dah melalui beberapa fasa kalau kata Bang Faizal Pasan sejak daripada uh, sebelum daripada pandemik Covid dengan adanya penularan segala macam wabak dan ia membabitkan kematian yang mencecah ribuan bahkan ratus ribu dan semua itu juga termasuk dalam penandaan pada tanda-tanda kiamat macam mana kita disajikan kalau ingat dulu-dulu ada penyakit yang paling awal mungkin malaria mungkin. Kemudian adanya JE, Japanese Encephalitis, ada penyakit koksaki. Kemudian kita juga pernah digegar debarkan dengan penyakit leptospirosis kencing tikus yang mana kesannya bukan hanya berlaku untuk seminggu dua, sebulan dua tetapi berpanjangan. Kemudian kita berhadap pula dengan satu fasa kematian yang berada pada skala besar. Itulah isu berkenaan dengan COVID-19 Dan akhirnya Kita disajikan lagi dengan Berbagai jenis macam penyakit Yang boleh menyebabkan kematian Walaupun ada yang meletakkan ini Termasuk dalam pandemik dan sebagainya Tetapi Daripada Sepasok-pasok kekuatan iman Ia adalah pembenaran Kata-kata baginda Nabi SAW Sebab tu dalam Pembinaan watak faham bahasa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun kunjungan daripada kelompok yang tidak Islam mereka mengatakan our beloved prophet prophecies mereka guna perkataan prophecies tapi bagi kita orang Islam yang telah pun mengatakan kalimah iman aman tu billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yaumul akhir wal wa qadr khairu wa minallah kita menyatakan sesungguhnya nabi tidak pernah melakukan ramalan wallahi nabi tidak pernah meramal Bahasa yang Nabi ucapkan, yang Nabi sebutkan adalah peringatan demi peringatan. Sebab itu fadhakir fa'in dimunculkan untuk memberikan kepada kita peringatan. Bila sebut kata ingat, benda tu benda yang sedang berada di depan. Bahkan kalau kita lalu dekat jalan pun, dia letak satu lambang awas, dia tulis di depan tu awas bonggol di hadapan. Nak amat kata benda tu betul-betul. Tapi tak tahu kot ada sembuk mohong ke, sembuk skam kan. Zaman Allah, zaman skam. Sebab itu bila Nabi sebut benda yang akan berlaku pasti berlaku. Kita berusaha untuk menolak, kita berusaha untuk tidak menolak, kita berusaha untuk faham ataupun tidak, dia tetap juga akan berlaku. Karena itu pada penandaan berkenaan dengan tanda kiamat besar, dia bukan takat main dalam jalan penyakit, peperangan juga, genocide yang berlaku, etnik cleansing. Yang ini bukanlah perkara fasa yang baru. Bila kita sebutkan tentang Palestin, ia bukan cerita yang baru dibuka untuk season ini. Dia punya season dah 75 tahun daripada jalur Naqbah 48 dan kematian yang ditanggung yang dibebankan ke atas umat ini sudah pun menjangkau jutaan bahkan kematian itu sepatutnya menambahkan lagi keyakinan iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kematian bukanlah penghujung jalan cerita kalau kita faham maksud kematian Karena hakikat kematian itu, kalau benar kematian kerana Allah, maka kematian itu membangkitkan, bukan kematian menyakitkan. Dan sebab itu juga, bila kita tengok pada dasar yang lain, antara lain yang disebutkan kematian berlaku dikarenakan oleh fenomena alam. Uh, kita selalu guna perkataan alam semula jadi, bahkan ketika Tun Abdullah Ahmad Badawi ketika nak buat uh, 10 prinsip Islam Hadari itu, dia tidak menerima perkataan alam semula jadi, dia guna perkataan alam sekitar. Kan? tiada semula jadi. Bila sebut kata semula jadi, siapa yang jadikan dia? Dia jadi sendiri. Tidak. Dia mestilah dalam Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Mesti berada dalam jajah takluk penciptaan Allah Subhanahu SWT. Jadi kalau tengok pada fenomena alam, setidaknya kita boleh kodkan. Dulu kalau kita belajar, kita tahu. Geografi lah. Kalau kita tak silap saya. Dia kata Malaysia ni salah satu negara yang terkeluar pada lingkaran api Pasifik. 2018, bulan 3, 18 Mac dua tahun sebelum berlakunya pandemik. Disebutkan di situ Malaysia dah pun terkeluar. Bukan lagi duduk di luar ni kera api Pasifik tapi dah masuk. Kemudian bila kita cermat balik, kita dapati memang ada kesan gegaran di beberapa tempat di Semenanjung termasuklah di Kedah. Ada juga di beberapa tempat, tak tak, tak besar, kecil saja. Uh, di janda baik. Janda baik pun tak apa nak baik pasal lah, dia ada tu. Kan? Di, Indonesia, di, di Sabah, ada ranau dekat situ pun ada. Nak memberikan maklum kepada kita, persiapan untuk menuju kepada berlakunya tanda kiamat besar sedang dipersiapkan dengan sebenar-benar persiapan. Tinggal lagi bagaimana kita untuk menyantuni perkara ini pada kadar apa yang Nabi sallallahu alaihi sebutkan. Sebab tu nanti dia akan mai yang kata gempa bumi daripada timur, gempa bumi daripada barat, kemudian di tanah Arab dan berakhirnya gempa bumi di tanah Arab setidaknya adalah penenggelaman yang berlaku di Baidah. Ketika mana sebelum pembaikatan kata si Imam Al-Mahdi yang mana pada waktu itu juga seluruh ulama, orang-orang alim yang datang daripada Iraq akan berkumpul di Syam dan kemudian mereka akan mula masuk ke kota Mekah dan akhirnya berlaku pembaikatan bagaimana kemunculan-kemunculan yang disebutkan sebagai Dabal ah termasuk dan sequel daripada segmen perjalanan tanda-tanda besar ini dia dimulakan dalam gerak langkah yang kita sendiri akan faham dan kita sendiri akan nampak. Bahkan untuk situasi sekarang bila mana ada orang yang terus stitchkan uh, perang Palestin dengan perang apa nama malhamah al-kubra sebagai contoh antara perkara yang kita nak sematkan juga bagaimana persiapan malhamah al-kubra dia mesti berlaku di Magedo yang tu yang ditandakan oleh Nabi sallallahu alaihi bila berlaku di Magedo Magido ni adalah satu kawasan yang masih lagi belum dimasuki oleh kata Ibn Al-Qasam. Belum lagi. Yang dah disentuh dan dah dilumpuhkan adalah sekitar Ashkelon dan juga di sebagian besar Tel Aviv. Dan dia belum sampai di di kawasan yang disebutkan sebagai Magido. Kalau kata kita sebut. Cuma nanti untuk sampai ke tahap itu dia akan ada. Dia punya perjalanan dia. Sebab itu kita diingatkan untuk mempersiapkan. Itu isu berkenaan dengan kita sebut boikot dan sebagainya ada orang duk berkita pesan kita bab tu saya pun tak boikot lah Allah saya pun tak boikot lah saya guna kaedah tahan harta saya tak boikot sebab tahan harta sebab tahan harta ni dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum berlakunya perang badar isu yang berlaku adalah tahan harta harta siapa harta umat Islam lah. supaya tidak digunakan untuk menjadikan kerosakan kepada diri umat Islam tu balik kan jadi bila disebutkan tentang perkara tu antara tanda besar yang lain bagaimana nanti kita akan nampak kedudukan dan juga keadaan masyarakat dunia mula mencari-cari dan mula menggali-gali apakah tanda besar yang terpaling awal sedangkan bila dibicarakan tentang perkara ni dia boleh jadi dukhan ada juga yang meletakkan kata dukhan bila Palestin jadi macam tu antaranya ahli parlimen daripada Pakistan tak silap saya lah dalam waktu awal dia kata Pakistan ada nuklear so why not just launch nuklear settle dia pun satu rebah kalau kata meletup nuklear tu bukan dekat yang zionis lah. sekali dengan kita-kita pun kena dia punya isu lah. tapi kalau tuan-tuan tengok berkenaan dengan Ben Gurion kennel tuan-tuan aku buka satu lagi kisah yang kata Yahudi pun memang lepas dah duk bom dah 164km telah pun dibom untuk memudahkan pembinaan satu terusan bagi mengimbangi terusan Suez yang berkapasiti keuntungan 94 bilion yang diberikan kepada Mesir dan benda tu sedang diusahakan setidaknya pada hari ini kerana masih lagi berbaki 129 km itu berada di lembaran salah sedikitnya adalah di kawasan Gaza dan sebab itu bila sebut berkenaan dengan apa yang dikatakan tentang Dukhan kalau ikut daripada apa yang disyarahkan oleh Ibn Kathir dalam kitab Fitan wal Malahim kemudian kalau kita ambil balik daripada sequel kisah hadis yang sama ini perincikan oleh beberapa ulama hadis yang menumpukan pada nilai fitan mereka sayugia mengatakan bahawasanya dukhan akan berlaku dengan izin Allah Subhanahu wa taala dia punya barometer dia, dia punya keyword dia adalah dengan melihat dan juga mencermati surah dukhan kerana ia adalah datang dalam kuasa Allah Subhanahu wa taala dan digambarkan dengan bentuk gunung dan batu tetapi bagaimana wallahu taala alam tetapi dia akan mai dia akan mai saya pernah tanya dekat orang jarak atas juga doktor suki saya suka tanya dekat dia berkenaan dengan malhamah dan sebagainya adakah nanti bila berlakunya perang besar kita di sini akan melalui fasa yang sama kita pun pakai dupi cari yahudi belakang batu berbagai kan dia kata tak guru-gurunya di Syria menyatakan Benda tu hanya akan berlaku terkhusus. Khusus hanya berlaku di kawasan sekitar Syam. Di tempat kita tak ada apa. Melainkan limpahan dan juga bening silau. Daripada perkara yang berlaku di sana akan diterjemahkan dalam bahasa penindasan yang berlaku di negara kita. Dia punya orang kata apa? epilepsi tu, silauan itu dia tu dia akan main juga. Tapi tak banyak, cuma akan ada lah. Dia punya rasa keter, keterhadan dan sebagainya. Sebab tu bila disebutkan kepada kita kalau tak silap, persiapkan diri kita untuk masuk majlis laksa. Ramai orang mengatakan seronok ya kita dah menang tetapi kelibat yang lebih besar untuk kita pasakkan dalam diri adalah kita sudah bersedia untuk masuk. Adakah kita sudah bersedia dengan yakin kita untuk masuk ke dalam majlis laksa dengan kemampuan, kekuatan kita pada hari ini? Ada juga bila ditanyakan tentang Palestin, bila nak turunnya Nusrah, bila nak turunnya Al-Ma'unah, kekuatan untuk menarik dan memicu kelajuan pertolongan dan bantuan Allah adalah datang daripada apa yang disebutkan sebagai kesepakatan antara umat. Kalau kata kita hari ini masih lagi melihat dan menuding kepada saudara kita dengan tudingan yang tidak baik. Masih lagi bersangka buruk dengan jiran kita. Masih lagi tak puas hati dengan adik-beradik kita. Masih lagi berperasangka negatif dengan setiap orang yang kita jumpa. Selama itu jangan sembang bab nusrah jangan sembang bab al maunah kerana benda itu tak akan pernah hadir melainkan kita usahakan untuk satu padukan masyarakat insyaallah biiznillah, dalam masa kadar segera dalam takluk Allah dia akan datang kemudian yang terakhir yang kita nak sebutkan berkenaan dengan apa yang dikatakan tentang tanda kiamat bagaimana nanti Allah Subhanahu wa taala telah pun menjanjikan kepada kita akan berlakunya apa yang dinamakan sebagai al zalzalah Al-Zalzalah ini ditandakan pada dua keadaan kata Nabi kata Nabi kata Allah Subhanahu wa taala iza zulzilatil ardi zalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu malaha yauma idin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha kama qala ila akhir ayat Allah Subhanahu wa taala memberikan gambaran kepada kita nanti pada setiap gempa bumi yang kita lalui kehancuran demi kehancuran akan bertemu dan bertebing dengan satu gempa bumi yang begitu besar. Dan gempa bumi ini bukan gempa bumi yang biasa-biasa sebab kegoncangan yang bakal berlaku adalah kegoncangan paling maksimal. Kita pernah dihidangkan mungkin sampai 9.2 skala Richter, 6.5 skala Richter. Bagaimana kesannya, bagaimana pecahnya, bagaimana hancurnya. Nanti akan mai satu zaman bila mana berlakunya gempa bumi zalzalah ini. Nilai dia adalah zalzil dan zilzal. Kalau zalzil tuan-tuan, benda yang masuk akal, benda atas jatuh ke bawah. Disebabkan goncang, atas jatuh bawah. Normal. Tapi bila mana dia masuk dalam fasa zilzal, maka kita akan dapati bagaimana yang bawah ni akan jatuh ke atas. Bawah akan jatuh ke atas. Bila benda tu boleh berlaku? Bila digoncangkan. Dan bila benda ni akan berlaku? Dia termasuk dalam bab tanda-tanda kiamat yang besar. Cuma dalam waktu yang sama, saya ambil secara sekali lalu, bila datang pula satu titik akhir untuk mengajak manusia kembali bertaubat kepada Allah, cari jalan taat, tingkatkan ibadat. Pada kataan Nabi SAW, bila ditanya tentang mata sa'ah, bila akan berlakunya kiamat, bila akan berlakunya kiamat, maka Nabi rangkumkan dengan satu kelima simpulan, yaitulah badirubil bil a'mal. Perbanyak kalau oleh kamu amal. Kamu mampu untuk mendirikan salat, maka perbanyakkan. Kamu mampu untuk memperbanyakkan Quran, perbanyakkan. Kamu mampu untuk meluaskan, melapangkan harta, perbanyakkan. Karena itu adalah jawapan penanda untuk kita berhadap dengan hari kiamat. Selain daripada perkalimah lain yang Nabi sebut, kita kena bersedia untuk kiamat kecil kita. Selain benda kematian itu, tetapi ini adalah salah satu, kata Nabi, sebab berlaku enam benda, maka kamu kena melakukan badiru amal. Iaitu perbanyakkan amalan. Usahakan untuk datangkan sangka baik, usaha untuk jadi orang yang senantiasa meletakkan keutamaan hanya pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, moga-moga itu dulu untuk orang pertama kembali ke studio insyaAllah. Oh. Dan kita berehat seketika kembali sebab tadi ya, tadi. Tak, tak ada iklan ya dekat sini ya. Baik. Saya tertarik dengan apa yang Ustaz Hafifi don cakap tadi ni ya tentang persediaan kita. Kita dok cakap pasal okey, la ni berlaku perang dan sebagainya, ya berlaku fitnah, berlaku banyak kemungkaran di atas muka bumi Allah ni. Jadi apakah persediaan kita? Ha, persediaan kita tu lalu kemana? Sebab pagi tadi, kalau siapa-siapa yang dengar radio Zayan, lah ni saya bertugas dekat radio Zayan eh. jangan pergi cari radio panggilan hangit, lalu tak ada dah. Ha? <laughs> lah. Ha, lah ni radio Zayan, kalau Kedah ni 98.1, dengar lah. Ni, ada orang yang tak tahu lagi, dia tanya, lah ni tak bertugas ya? Eh. saya ada radio Zayan dan saya muncul hanya di TV Al-Hijrah sekarang ni. Hari Rabu, 9 malam dakwah live. Adi ha, dia tanya saya muzik-muzik lah, AJL tak ada dah. Itu pun persediaan aku. <laughs> kalau duduk ada, duduk situ lagi tak tahulah lagu mana. Nak cakap, kalau kita ada dalam suasana yang lara ataupun yang penuh hiburan yang seronok, ya, yang penuh keduniaan, kita tak sedap pun satu hari kita kena tarik dengan dajah. Kita tak tahu pun. Ha, sebab apa Dr. Ashraf Amirul tadi masa interview Zayan bagi tadi, dia kata kalau kita ni setakat iman biasa-biasa pun Belum tentu selamat Belum tentu lagi tuan-tuan ha, Sebab tu saya pun duduk Kalau nak kerja pun kerja Duduk dalam kepung tu ha, Nak lantok lah orang nak kata apa pun kan Ada orang kata tak ada eh, Ini tak ada job ni mula lama lebay Tu dia tak apalah kata lah. Tapi orang-orang kat sini faham Sebab dia faham Ini semua ni takdir Allah ni Allah yang jentik hati semua ni Yang atas bawah semua mai. Kalau tidak kita mungkin konsert co-play. Oh tu dia. Itu dua malam lepas. Sebab apa? Ustaz. Bukan apa Ustaz. Saya duk tengok apa. Eh, saya tak tahu dah harga tiket tu. Bukan murah. Bukan murah. Buat apa? Lembu saya tengok. Lepas tu keluar pula cerita. Yang beli tiket RM70,000 kena tipu. Sungguh keluar. Kena scam duduk kat luang. Oh dia. Kan? Jalan kemungkaran hampa sanggup bayang. Kan? Jalan nak menuju ke syurga ilmu ni free hampa kena bayang kat ke sini. Tak ada kan? Nak bayang, bayang kat aku tak apa. Ha, 70 ribu boleh. <guluh> Bagi tiga. Eh? Tak ada, tak ada. Menawak like, ya. Ha, jadi, saya pun nak tahu juga. Bila dikatakan iman biasa-biasa pun takkan belum tentu selamat ha, Ustaz Ibn Rizal. Jadi tambahan daripada apa yang Ustaz Afifi cakap tadi, boleh Ustaz huraikan lagi macam mana kita nak bersedia dengan fitnah akhir zaman ni? Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Abang Fazal. Ustaz Fifi. tuan dan perempuan seperti yang Abang Fazal sebutkan sebentar tadi, kadang-kadang manusia ini jalan-jalan yang lara itu orang seronok pi. Dan jalan-jalan yang macam ni orang kurang nak pi. Memang Nabi sebut dalam hadis, Nabi SAW sebut dalam hadis, Hufat al-jannah bil-makarih wahafat annar bishahwat. sesungguhnya jalan untuk ke syurga itu memang Allah Taala takdirkan dengan jalan-jalan yang orang tak suka yang dia boring yang dia orang tak mau nak berkenan yang kurang menarik perhatian tetapi jalan-jalan yang memelorongkan mudah jalan ke syurga ke neraka ini bukan nak meneraka ke orang tidak cuma nak bagi kita jalan dipermudahkan lorongan jalan untuk ke neraka itu adalah jalan-jalan yang menarik minat syahawat keseronokan dan sebagainya Berbalik kepada persoalan yang dikatakan tentang persediaan kita nak menghadapi kiamat ini tentuan Kiamat ataupun episod akhir zaman merupakan satu perkara yang orang sangat minat. Ya. Dan kalau kita dapat lihat dalam kuliah-kuliah di televisyen, di, di radio saya tak pasti tapi dekat dekat masjid surau dan sebagainya selalunya antara tajuk untuk tarik crowd tajuk akhir zaman. Bukan nak kata salah ni dah tapi orang minat. Dan sejak zaman dahulu lagi memang ada sahabat Nabi SAW, Huzaifah Al-Yaman ni, dia seorang yang minat tajuk akhir zaman ni. Dan banyak hadis tentang akhir zaman yang dia rewayatkan, hadis fitan. Dan dalam ramai-ramai yang duk minat akhir zaman ni, kenapa manusia minat tentang akhir zaman? Sebab manusia ni dia minat kepada elemen-elemen surprise. Elemen-elemen yang there is a puzzle yang we need to solve. Ada lagu gambar Da Vinci Code, ada bayang macam tu. Oh aku nak kena gurau yang ni. Aku nak kena dia mula berteori yang macam-macam. Nah, pasal dia seronok. Pasal benda benda kiamat bukan benda yang seronok ni. Dia satu benda yang kita kena prepare. Dan prepare kita untuk kiamat itu bukan satu benda yang kita nak kena pi turun ke medan itu, turun ke medan ini bawa teropong cari siapa mata satu cari. Bukan begitu caranya. Tapi itu yang berlaku dalam seingat dunia Islam sekarang. Dekat Malaysia ada versi dia. Seingat bukan Malaysia saja, di Indonesia ada versi dia. Ya. Nah? di Afghanistan di Pakistan oh sorry Afghanistan di Pakistan ada versi dia yang kidung punya lama tu tak mengkit-mengkit tu tak faham-faham lah dia mula bercerita macam-macam mula berteori macam-macam masing-masing dia merasakan persediaan dia adalah persediaan yang terbaik bercakap bergegar-gegar pasal kiamat ni ada saja asetizah mana penceramah mana yang kurang bercakap yang tak sehaluan dengan dia pada lambat kiamat oh ini ustaz-ustaz yang ikut dajah Oh ini doktor-doktor yang ikut apa agenda agenda dajal. Kita mula menjadi orang yang mula biadab dengan orang lain. Pasal tu saya setuju Ustaz Fifi sebut tadi. Antara persediaan kita ialah persediaan kita secara diri kita menjaga amalan kita dan membuat hubungan yang baik dengan orang lain. Tetapi maaf saya, saya nak luah malam ni. Saya rasa betul kenapa ramai pengkaji pen, pencinta ilmu fitan ini dia menjadi seorang yang backing. Bila dia terjun ke dalam dunia akhir zaman ni, duk kaji akhir zaman, dia mula rasa macam, Han nak tahu tak? Dia itu ni ikut dajjal lah. Han nak tahu tak? Menteri tu dia tu ikut Illuminati lama dah. Han nak tahu tak? Ustaz tu pun makan gaji. Gaji ni pun Yahudi. Semua orang tak betul eh. Dia, dia, dia adalah usaha nak, nak cari fitnah dajjal. Tapi dia terperangkap dalam fitnah itu sebenarnya. Ini yang cukup menyedihkan. Saya sangat sedih benda ni. Nah, ya? sangat sedih. Saya minta maaf ni saya kena orang lagi dalam komen ni. Tapi hakikatnya begitu. Kena sebut lah. No, kena, hakikatnya begitu. Tuan-tuan, kenapa kita menjadi golongan yang begitu? Dalam kita nak menuju akhir zaman, kita nak bersedia. Tapi persediaan kita itu, kita nampak orang saja salah. Kita saja yang betul. Ha, label orang. Oh, label sekarang ni. Saya kena label banyak kali lah. Ha? Tak boleh situ, tak boleh situ. Tak apalah, ikutlah. ikut lah. Ha? Memang itu penyakit akhir zaman ni penyakit label. Semua benda label. Produk pun kita label kan? Buat macam mana? Kita daripada kecil saja satu pun cikgu suruh labelkan produk ni A ke B kan. Jadi kita dah biasa dengan budaya label dan budaya komen. Dulu kita sekolah kan akan ada soalan-soalan kan. Apakah pandangan anda? Allah sampai ke besar ada bagi pandangan. Kita masa kita berhak untuk memberi pandangan kepada semua benda. Tak apalah. Saya bukan nak sentuh yang tu. Tentang persediaan akhir zaman lagi. Saya di sentuh tentang apa? Orang minat datang akhir zaman. Dan orang eager nak tahu tarikh-tarikh itu. -tarikh Betul Ustaz Afifi sebut tadi guru saya ni akhir zaman punya bab ni dia guru saya. Pasal tu saya minta akan datangkan guru saya malam ni sebab saya nak mengaji. Tentu tuan eh? memang orang eager nak tahu tarikh-tarikh tertentu. Bila mana Nabi tak bagi, sebab saya ustaz sebut tadi Nabi tak meramal. Dia mula merasakan Nabi tinggalkan kita untuk teka, Nabi tinggalkan kelu ini. Dia buat lagu filem Hollywood tu. No. Nah. Dia seronok nak tahu. Malah dia muka, dia mula nak meneka. Nah, tahun 2000 berlaku sekian. Sagi 20, 20 berapa bulan berlaku sekian. Sagi teka saja. Ya? Nah? Dan kadang-kadang jadi. Memanglah bila kata ustaz jadi. Memang jadi. Kalau seribu dia cakap semua teka. Takkan dua tak jadi. Kan? Tapi kita dah dihanyutkan dengan benda tu. Tentuan dulunya ada seorang sahabat, Nabi senang mengajak. Dia duduk tanya. Ya, ya Rasulullah mata sa'ah, ya Rasulullah mata sa'ah. Dalam hadis sebut Nabi tak layan. Tapi Nabi dengar soalan dia. Nabi duduk mengajak. Sekali dia tanya lagi, ya Rasulullah mata sa'ah. Dalam dalam syarah hadis sebut Nabi dengar tapi Nabi habiskan dulu yang utama pengajian. Ha tu, itu syarat untuk kita tau. Bukan kita ignore kiamat. Ha? Tapi Pengajian kita ni fardu ain dan sebagainya ini. Mantapkan yang tu di samping kita bersedia untuk kiamat. Habis yang tu baru Nabi tanya Aina Sa'il, siapa hak tanya tadi tu? Maka dia kata ana ya Rasulullah saya. Tentuan apa Nabi tanya dia? Madza addat talaha? Hang duk tanya pasal kiamat, apa yang hang sediakan untuk kiamat? Apa yang kita telah sediakan untuk kiamat? Untuk berlaku kiamat ini apa yang kita telah sediakan? untuk diri kita sebagai benting sebagai amalan kita. Tuan-tuan, antara yang kita tak payah nak susah-susah kadang-kadang tuan-tuan, abang saya, saya sebelum ni saya banyak bergelumang bergelumang ayat noh dengan apa nama ni ilmu-ilmu kajian tentang kiamat dan sebagainya. Apa yang menyebabkan saya mula tarik gear reverse sikit bila saya merasakan something is not right kat sini. Di mana kita dah start label kita dah mula start meneka-neka Kita mula nak katakan dia tu jahat Dia ni tak betul Dia ni Yahudi Saya mula rasa macam tak betul Saya kena undur sikit Sebab ini bukan Ini bukan cara untuk kita mengaji kiamat Kita mengaji ilmu-ilmu fitan Hadis-hadis akhir zaman Bukan untuk kita hantam orang Bukan untuk kita label orang Dia mula dia buat persediaan-persediaan Yang kita ingat nampak ni mengarut dah ni Persediaan-persediaan yang dia Dia bukan persediaan yang seperti mana Nabi ajar Antara yang Nabi SAW ajak kita apa? Yang paling jelas. Yang ni paling jelas sekali. Apa benda Nabi kata? Man hafiza uh, asyara ayat min awali suratil kahfi. Barang siapa yang hafal 10 ayat awal daripada surah kahfi. Usimah min dajjal. Dia akan selamat daripada dajjal. Yang tu the most basic. Betul ya bahasa Inggeris saya ni? Yang paling asas sekali. Ha? Paling asas sekali. Sebab tu saya kata kalau kita nak terjun dalam dunia pencarian hadis-hadis akhir zaman ni silakan. Tapi mulakan dengan hafal hadis. Dengan hafai 10 ayat pertama surah kahfi dulu. Yang tu mau clear dulu. Lepas tu barulah mula kita kalau kita minat nak kaji. Tak ada salah. Nabi meraihkan sahabat yang minat yang minat uh, hadis akhir zaman. Tetapi mulakan dengan basic dahulu. No? Uh, mulakan dengan basic dahulu. Dan tuan-tuan itu persediaan. Uh, saya ingat kalau yang betul-betul yang Nabi sebut dalam jalan ni persediaan itu. Kemudian yang, yang seterusnya adalah persediaan apa? Dalam saya cakap tak langsung kalau saya boleh bagi persediaan sebab apa? Kiamat ini dia berlaku tak berlaku kiamat itu selagi dia tak berlaku peperangan besar. Saya minta maaf kalau saya termasuk sepadan Ustaz tak noh. Sambil-sambil lah noh. Sambil-sambil tak bawa noh santai noh. Dia tak akan dia tak akan berlaku selagi dia tak melangkah satu perang yang besar. Seperti mana Ustaz Afifi sebut sebentar tadi bagaimana ulama berbeza pendapat dalam nak menentukan tanda-tanda kiamat yang besar itu. Yang mana yang bermula dulu? Dalam hadis Suzaifah bin Asid Al-Ghifari dicerita satu hari kami sahabat-sahabat sedang duduk semang pasal kiamat. Nabi lalu. Nabi tanya, kamu tengah semang pasal apa? Uh, kami jawab, sah, kami sedang bincang tentang kiamat. Maka Nabi kata, inna sa'ata la yakunu kiamat itu tidak akan berlaku illa ashar ayat. Uh, melainkan setelah berlakunya sepuluh tanda. Yang semua Ustaz Afifi sebut dah tadi khasun bil masyriq khasun bil maghrib khasun fi jazir fi jaziratil arab ha? uh, gerhana uh, dekat uh, tim, dekat timur dekat barat dekat jaziratul arab kemudian apa berlakunya dukhan berdajjal wa yajud wa majud wa tulu syams si min al maghribiha dan uh, ila maghribiha sampai 10 lah ya yajud ju, ma majud wa tulu syams min al uh, maghribiha wan naru takhruju min qaratil adn akan keluar api daripada lembah Aden dekat Yaman yang turhalun nas yang akan menghalau manusia. Itu adalah tanda-tanda kiamat besar yang akan berlaku tapi yang seperti sebenarnya seperti kita tadilah. Kalau ikut pembahagian saya secara peribadi ni tanda awal, tanda pertengahan dan tanda akhir. Tanda pertengahan ini termasuk dengan perang-perang besar tersebut. Yang tanda akhir ni dia main kepada Dabatul Ardi, dia main kepada Tuluq Usyam, Matahari Naik pada Barat dan sebagainya. Tetapi dalam fasa-fasa pertemuan Hattal Mahdi, Hattal Isa AS juga termasuk dalam pembahagian tanda-tanda besar tapi dalam kategori pertengahan di hujung. Ha? Ha. Sebab tanda besar ni, tanda besar bermaksud kiamat yang akan berlaku yang orang Islam tak akan rasa kiamat itu. Sebab masih ada angin sejuk yang niup dan mencabut roh orang mu'ayman yang orang kafir yang akan rasa. Itu berlaku selepas daripada peristiwa Dabatul Ardi. Mungkin sempat nanti kita cerita. Ha? Peristiwa Dabatul Ardi. Tapi tengok hari ni, orang mula menikah. Dan betul ardi tu apa? Binatang tanah. Ada orang pernah email saya. Dia kata ustaz pun tak tahu. Dia kata ke saya. Tak apalah saya memang tak tahu. Tapi ustaz pun leka di email saya. Dia kata betul ardi takkan tak nampak. Dia kata depan mata. Saya kata benar apa? Dia kata tu LRT bawah tanah. Ha, tu saya kata disiplin hadis. Ini cerita betul. Disiplin hadis penting. Kalau tidak tuan-tuan tengok. Saya pun kena. Kan? Bermula titik tu yang saya terik gear. Saya kata ni tak betul. Ni. Ha? Ada lagi nak cerita tapi tak jadi jadi mengumpat pula. Tak maulah. Dia cerita habis lah. Cerita betul. Dia kena serang juga. Abang Jack dengan Ustaz Nah jadi saksi. Main serang saya. Dia kata Ustaz tak tahu Kau, Ustaz duk cerita-cerita ni Ustaz pun ikut sistem Dajjal. Dia kata sistem apa? Ustaz traffic light Ustaz berhenti dah. Dia kata saya berhenti dah. Tak pasal nak Yahudi buat traffic light tu bentuk macam mana? Dia kata saya tak faham. Bentuk salib dia kata saya. Pasal tu dia buat traffic light merah dekat simpang empat nak bagi kita berlama-lama atas salib. Allahuakbar Akbar saya tepuk dahi. Lepas tu saya kata kalau Islam macam mana kalau traffic light simpang empat tu salib Islam macam mana? Dia kata Islam tu round the bahag. Saya tak tahu apa maksud dia. Mungkin dia masuk tawah saya tak pastilah kan. Saya harap orang tu tak dengar. Tapi kalau dia dengar pun tak apalah. Pasal saya tak, saya tak saya tak saya tak lawan dia pasal hari tu. Kan? Mudah-mudahan dia dengar amalan ni lah. No. Kena no, saya kena. Itu saya ingat saya kena tarik gear reverse lah. tuan, -tuan dan dalam hadis tadi sebut tadi itu senarai-senarai 10 tanda itu kata Al Mubarak Furi di dalam Tuhfatul Ahwazi bi syarh uh, Jami' Tirmizi. Memang Imam Mubarak Furi sebut ikhtilaf al ahli al fi tartibiha. Ulama berbeza pendapat dalam menentukan yang mana yang mula dulu. Tetapi mengikut kajian Al Mubarak Furi mengatakan ikut uh, Ulama' Al Mubarak Furi ulama besar hadis mengatakan berdasarkan kaul-kaul syarahnya dia mengatakan inna awwala ayat qil Ad-Dukhan. Ini antara yang banyak setuju lah. Yang pertama berlakunya Dukhan. Dan Dukhan itu ulama' juga berbeza. Ulama' dalam kalangan Mu'asrin mengatakan tak mustahil Dukhan itu ialah macam Ustaz Afifi sebut tadi. Berlaku letupan nuklear, berlaku perang besar-besaran sebab ada hadis yang lain menyebutkan tentang Wai Harju, banyaknya perang jadi asap yang sangat banyak sebab dalam Mubarak Fari menyebutkan mengatakan yang inna awal ayat ad-dukhan summa khurujud dajjal. Kemudian berlaku keluarnya dajjal. Summa nuzulu Isa. Kemudian barulah Nabi Isa akan diturunkan. Ha? Summa khuruju wa Ma'jud. Lepas Nabi Isa diturunkan, Nabi Isa akan memimpin dunia dengan penuh keamanan, kemudian berlaku Ya'jud dan Ma'jud. Ya'jud dan Ma'jud ni mungkin lepas-lepas ni kalau sempat saya cerita nah. Kalau sempatlah nah. Uh, Ya'jud Ma'jud akan keluar dan akan melakukan kebinasaan seluruh dunia ni. Kemudian habis pada itu Peristiwa yang Nabi Isa pun tak boleh nak defeat dia. Nabi Isa doa pada Allah Allah suruh Nabi Isa pimpin umat Islam naik ke atas bukit dan akhirnya wajud maju majud itu dimatikan dengan sejenis ulat sampai turunnya hujan menghapuskan mereka ni ringkas cerita Nabi Isa memimpin dunia dengan penuh keamanan memimpin dunia dengan penuh keamanan kemudian Nabi Isa pun wafat manusia kembali kepada kekufuran balik ha, jadi begitu pula ya Manusia kembali kepada kekufuran balik. Barulah datangnya Dabatul Ardi. Satu proses yang sangat panjang. Dan semua itu memerlukan kepada kita untuk apa? Persediaan diri kita. Memantakkan fardu'in kita. Menghafal surah kahfi itu. Tuan-tuan boleh sebut tentang dajjal ni sikit. Dajjal ni orang minat sebut kan. Dajjal kalau ikut prinsipnya. Kalau dia keluar. Kita nak kena buat apa? Secara asasnya. Dan kita nak sintil lengan aku nak pergi rimbuk dajjal ni. Secara asasnya kita nak kena buat apa? Kita menyuruh. Kita berlindung di lembah lemah Kena kalau ada anak isteri kita ikat. Kalau ancaman dia terlalu besar, kita kena pi secara ramai-ramai. Pasal -ramai. dalam hadis Nabi kita kalau dajat terbit zaman aku, hampa jangan pi, aku pi. Tapi kalau zaman tu aku dah tak ada, hampa kena pi ramai-ramai. Bukan seorang dua. Kalau tak mampu pi, jadi rebah Ya, takut kita pi nak lawan dia, kita pi jadi ikut dia pula. Dalam hadis disebutkan yang boleh bunuh dajal Nabi Isa ya. Ada satu orang lelaki Ibnu Sayyad dalam hadis Muslim. Para sahabat Tanzil syak kata dia Dajjal. Sayyidina Umar nak bunuh dia. Nabi kata kalau dia Dajjal hang takkan mampu bunuh dia. Dan kalau dia bukan Dajjal, what for hang bunuh dia? Ha? Masa dia ditakdirkan untuk mati di tangan Nabi Isa. Seperti mana menteri Pasola, dia ditakdirkan mati kalau pakai buluh. Buluh runcing kan? Ha. Kalau benda yang tak lut. Begitu. No? Ha, itu episode dia. Jadi kalau kita pula, itu ni menggagak aku dan adalah hadis sahih bukhari yang lain seorang laki pernah scam dajal satu budak muda kecil telah disebut kan yang dia pergi bohong dajal depan-depan dajal nak bunuh dia tak boleh tu akhirnya gajah surrender dengan dia ah seorang budak tu tak tahu siapa nah itu antara hadis selain daripada itu kita kena mantapkan ukhuwah kita tetapi kita hari ni kita mengangkat bendera masing-masing nama-nama sebut kita mengangkat kita punya grup masing-masing akulah yang paling pandai akulah yang terpaling berjuang tu keluar tajuk palestin tu Akulah yang terpaling pandai kiamat. Akulah yang terpaling berjuang. Hampus semua. Jadi, dalam kita nak menuju ke arah kiamat itu persediaan yang sepatutnya kita ada. Kita berpecah. Kita berpecah. Sedangkan mesej yang sepatutnya ada kebersatuan umat. Kita kena bersatu, tuan-tuan. Kita kena kena bersatu. Itu persediaan paling besar. Mantapkan diri kita. Berhenti menuding jari kepada orang. Jangan label orang. Hafal kafi. Pagi, apa, solat, solat. Uh, Solat jemaah di masjid ataupun mulakan dengan solat lima waktu dan sebagainya mantapkan diri kita proses tarbiyah itu bila kuat bila foundation kita kuat insyaallah datang lagu mana pun kita kuat. No? Wallahu taala ya? ala fisal. Terima kasih Ustaz Ibnu Rijal. Uh, kalau bagi huraian tadi tu uh, memang saya nak minta kuih lah tapi kita kena bagi bahagikan dah masuk round 2 ni. Insyaallah round 3 nanti kita akan sambung balik ya. Tapi yang tentang Yajuj Majuj tu uh, kita nak tahu juz Majuj ni dengan Dabatul Ardu. Yang tu, dia macam rupa dia. Ada orang kata manusia. Ada orang kata binatang. Kan? Ada orang kata apa melata. Ha, dia akan tampil macam mana. Itu saja kita nak tahu lah. Lanjutan daripada tanda-tanda besar tu. Bismillahirrahmanirrahim. Jazakallah khair. Ucapkan kepada Abang Faizan. Seperti mana yang dah disentuh secara Spesifik juga oleh Ustaz Ibn Rijal berkenaan Iyajud Makjuj. Ma Satu tajuk yang sebenarnya dikongsi faham dan maksud daripada segenap penjuru manusia di dunia lah. Sebab dia juga disebut dalam jelmaan Gog and Magog. Dalam apa nama? Uh, pemahaman orang-orang Kristian, -orang Nasara. Bagi umat Islam, kita menggunakan kalimah ya Juj, wa Makjuj. Dan itu pun sampai ke hari ini pun ada juga versi pemahaman ajaj. Uh, bangsa yang menggunakan senjata api dulu mereka nampakkan benda tu kepada soviet lepas tu beralih pergi kepada amerika dan hari ni dia kata yakjub majjub sudah pengkeluar siapa dia zionis membunuh anak-anak kita dalam ratio satu hari 136 orang beza dengan syria perang 11 tahun satu hari mati cuma tiga kanak-kanak palestin baru ni gaza satu bulan saja kiraan dibuat sehari 136 kanak-kanak dibunuh kan yang tu yang dikatakan bila sebut berkenaan Falastir ni kita nak kena tengoklah dengan satu fahaman yang lebih berat dan cermat betapa ya makjus bukan begitu sahaja walaupun ada nanti kita nak tengok sebab ada dalam hadis disebutkan bagaimana mereka menyelesaikan Tasik Tiberia dekat situ dan sebab tu kita letakkan keyword tadi kenapa penting untuk buat kennel uh, untuk pika ke arah situ juga dan uh, usaha bagaimana Yahudi memenuhkan tasyik tersebut dengan beberapa uh, peruntukan undang-undang tak benar orang untuk guna ayat dalam tasyik tersebut untuk buat benda lain melainkan untuk tujuan yang terkhusus dan um, sampai ketak bawa ni pun sebut ayat hujan di Palestin juga perlu untuk diminta izin daripada Yahudi macam-macam cuma yang jumat makjud ni tuan-tuan nombor satu untuk menjawab persoalan dia adalah satu bangsa berketurunan juga daripada susur gali susur galur keturunan daripada nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala walaupun berlaku uh, pertemuan berkenaan dengan dari manakah jalur sebenar kerana ia rentetan daripada pengkisahan yang disabitkan juga pada suratul kahfi tentang siapakah zalqarnain dan secara uh, nuansanya di kalangan masyarakat kita daripada waktu yang dulu kita akan dengar nama Alexander the Great Uh, penguasa untuk satu kerajaan pada waktu tu tetapi bila ulama cermati siapa Calender the Great maka dia berakhir dengan titik dia tidak beriman melainkan satu orang iaitu lah Cyrus the Great yang mana daripada Cyrus the Great ni dia adalah satu orang yang akhirnya beriman dan kemudian daripada situ dia ada bala tenteranya ada yang disebutkan sangkut sampai kepada Talut Jalut kemudian apa yang disebutkan David and Goliath Nabi Daud alaihi salam baik kalau kita nak tengok balik, Ya'juj Ma'juj ini dia adalah satu bangsa manusia. Dan di titik akhirkan dia dalam perjalanan Al-Quran secara spesifik Allah Ta'ala sebut dalam surat Al-Kahfi iaitu pada penandaan tentang pembinaan satu dinding yang memisahkan mereka daripada dunia umat manusia yang dua ada ni. Maka wujudlah pencarian sampai ke Antartika yang disebutkan di sana pun ada dinding yang terbina yang menghalang manusia untuk masuk. Ada juga yang bersetuju mengatakan bahawasanya dinding tersebut ada di ada di kawasan negara Kaukasia. Dan um, jumlah yang disebutkan keretakan yang ada sejak pada zaman Nabi adalah sebesar lubang di antara ibu jari dan juga jari tengah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan mereka tak akan keluar kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sehinggalah seperti mana kisahnya Nabi Nabi Sulaiman alaihi salam iaitu bila mana mereka sendiri mengucapkan kalimah insya-Allah kita akan berjaya keluar daripada tembok. Sebab daripada mereka sebut perkataan tu Allah Ta'ala runtuhkan uh, dia punya tembok tu tadi. Tapi kita bila sebut kata benda tu nak trace balik, kita kena ambil trace zaman yang dikatakan Cyrus the Great. Dan kena tengok sirka tahun dia pada sekitar waktu sebelum daripada Nabi Daud AS selepas daripada keturunan Nabi Yaakob AS. Dan uh, perlu juga untuk kita ingatkan Yajuj Majuj ini digambarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam penampakan bentuk manusia yang yang kadang-kadang kita rasa macam mudah capai atau sepet disebut kan muka dia bentuk dia bukanlah muka panjang depa punya kulit depa kala sekian-sekian dan kita pula akan cari contoh yang mudah capai lah. Tak lagi. Saya pun buat jegi mata. Pasal, pasal mata pun sepek kan? Kita ada ada susur galur juga kan. Sebab kita ni asimilasi banyak keturunan. Jadi bila sebut kata Ma. Ajuj Majuj dia memang satu bangsa di kalangan manusia dan dia bukan mai macam bentuk. Tentu jangan duk bayang the Lord of the tu. Kan? Ada gambar yang kata dia mai dengan badan besar, ada gigi rongak, pakai apa nama cawat saja tak Bahkan lebih mendebarkan. Mereka adalah satu golongan manusia yang berstrategi dalam kedudukan hidup mereka yang tidak diketahui oleh kita. Ia macam tertumpu juga. Say. Takut nanti macam kita pihak bak tu siapa dia kan. Tapi dia punya ruang tu ada. Sebab tu nanti tuan-tuan akan tengok kenapa disebutkan berkenaan dengan dan dihembuskan api. Yang ni saya suka bawa juga. Sebab dia dikaji oleh sekian banyak yang ulama tentang teknologi yang ada pada waktu tu untuk mem memetri, mem, mempatri, mempatri dinding dan bila kita nak tengok balik bangsa tu, dia ada kaitan dengan benda tu, Iaitulah nak patri dinding ni dengan kemampuan uh, waktu di zaman Nabi Dut AS sebelum zaman Nabi Dut AS adalah mungkin kita kata guna teknologi yang kita doa ada hari ni lah, kita kata patri tu kan tapi kalau tengok balik dengan kemampuan Nabi Sulaiman sebagai contoh yang mampu untuk berinteraksi dengan binatang secara Biasanya sekadar kongsi lah. Dalam dunia ni ada binatang yang boleh mengeluarkan api. <tuh> Tapi jangan duk abang kata Pokemon nak tu bukan dia. Saya dah kata Pikachu tu pula. Tak, tak, tak. Bukan binatang tu. Dia ada satu binatang kan yang tuan-tuan pun sendiri maklum. Tuan-tuan boleh rujuk dalam kitab Gharat Ibn Mawjudat. Wa Ibu Ibn Cerita berkenaan binatang-binatang ni. Ada binatang yang ada kekuatan ataupun kelebihan begitu. Dan bila mana disebutkan oleh Dalqarnai untuk hembuskan api sebagai ulama kata yang dihembuskan itu api itu datang daripada menatang pun adalah dia punya kiraan dia macam mana uh, tuan-tuan tengok sebagai contoh jata negara beberapa negara di kawasan sekitar Caucasian mereka juga menggunakan lambang seekor binatang yang boleh keluarkan api. cuma bentuk dia beza sikit dia jenis perut boroi dia ada sayap dia jadi lagu tu tapi kalau kita beralih sikit mai kepada negara yang belah oriental belah Asia ni Uh, binatang tu dia berbentuk panjang dan dia melingkari seperti mana dalam kalau contoh mudah kita lambang silat gayung masa tak sini sebuah gayung kan ada kan lambang dekat situ begitu juga dengan jata negara uh, China dia juga pakai benda tu ada juga yang disebutkan uh, berkenaan dengan api tu di situ dan nak abang kata kemampuan bangsa ni adalah bangsa yang terdedah dengan connection itu dia ada dia punya situasi itu. Cuma bila disebutkan dalam bab penandaan akhir zaman, dia nanti akan keluar bila mana runtuh dan robohnya dinding tersebut dan terus melakukan kehancuran. Dan kehancurannya adalah bersifat total. Namun totalnya itu, Nabi SAW tetap menyatakan haji dan umrah masih lagi berlaku. Di Mekah. Masih lagi berlaku. Dan makhluk ini, dia adalah manusia yang cara darah dia tak sama macam kita. Dia makan semua. Sampai ke tahap Tasik Tebira tu dah kering pun. Ada lagi satu grup main pula. Habis dah. Mereka nak kena pitang tanglim pula. Dan mereka main dengan bawa segala kehancuran. Kehancuran ini juga ditandakan sebagai contoh yang saya sebut awal tadi. Penyebaran dan juga penaklukan penyakit. Dan bagaimana manusia perlu untuk mengikut dan juga uh, melukut di tepi kelompok-kelompok ini untuk mendapatkan penawar dan sebagainya. Dan tuan-tuan nampak benda benar ni. Dan kita pun kalau kata kita buka buka lagi nampak lagi macam Ustaz Ibn Rujjah kata lah simplifying mudah sangat untuk kita simplify sama lah sampai ke tahap tamim bani tamim tu apa dia pun ada kan ada yang habak kata nafsu zakyun, ada yang kata nafsu zakyun yang dibunuh oleh Dajjal kemudian dihidupkan balik itu adalah mungkin morsi dulu tapi morsi dah pun meninggal dunia ada juga yang kata yang mati itu adalah Dr. Zakir Naik ada juga yang berkata yang yang dikatakan nafsu zakyun itu adalah Tun Mahathir pun ada sampai ke tahap lagu tu. Cuma apa apakah kemampuan kita untuk menahan dan menidakkan benda tu? Sebab tu Yakjuj Majuj bila mana dia datang dia adalah satu makhluk dan sama macam mana kita keturunan manusia makan minumnya sama dan bila mana dia keluar dia akan melakukan kehancuran secara total. Dan Allah Taala tandakan juga berkenaan dengan Yakjuj Majuj ni setidaknya dalam surah Al-Kahfi dan beberapa surah lain pada penceritaan yang begitu jelas. Kemudian pada Dabatul Ardh sekarang perkongsian juga. Bagaimana kata Nabi SAW, akan muncul makhluk Dabatul Ar ni dengan tujuannya untuk membahagikan kedudukan kelompok manusia. Tanpa ada grey area dah masa tu. Tidak ada dah yang kita sebutkan hipokrisi tak wujud dah. Orang-orang yang bersifat kita sebutkan sebagai dia samar-samar tak ada. Masa tu kemunculan dia untuk menandakan yang mana beriman, yang mana kufur. Secara jelas. Dan tak ada lah orang-orang yang neutral. Yang natural. Yang organik. Tak ada, tak ada. Yang ada cuma orang beriman dan kufur. Walaupun dia adalah orang yang kita kenal dulu bersama dengan kita. Tetapi bila mana dia muncul. Dia akan, dan betul ini akan menandakan benda ni. Manakah dalam Quran Allah Ta'ala sebut berkenaan dengan dia akan muncul di Masjidil Azam. Azamul Masajid. Kata Nabi SAW. Azamul Masajid akan muncul di satu masjid yang paling agung. Dan paling agung masjid yang diketahui oleh umum, tidak lain tidak bukan adalah masjidil haram Ketika mana? Ketika tanahnya ditinggikan. Keluar, ya, apa ni, Dabatul Ar. Dan dia akan keluar mencari semua manusia. Dan dia pula ada satu kelebihan iaitu bercakap dengan manusia. Dan dia adalah satu binatang yang sejelas-jelasnya binatang. Cuma, macam sama juga, jangan kita mudah-mudahkan sangat. Takat kita korek empat kaki dalam, kita tengok keluar, menetang apa benda ni, Dah turut aku, tak, tak, bukan. Nah, Macam baru ni, dari pahabak kata satu spesies baru jumpa di Australia. Kita pun pulun lah pi cek, pi cek tengok. Dia kata spesies cicak baru yang tak pernah dijumpai di mana-mana. Baru jumpa di Australia. Kita pun cek, cek-cek mengkarung. Rupanya oh, mereka sana tak nak jumpa, kan? Sebab tu bila sebut kata benda ni, Kadang-kadang perspektif untuk kita faham tentang Yajud Majud jangan terlalu romantis untuk bawa dengan nilai-nilai yang membentuk falasi fikir yang kita sendiri pun kita rasa macam eh takkan kot sampai macam tu. Cuma Yajud Majud kalau kata sebut tadi Dajjal dibunuh oleh Nabi Isa AS Yajud Majud Allah Ta'ala tak izinkan Nabi Isa untuk bunuh dia. Melainkan dibawakan ke Uh, ke gunung-gunung, ke lereng-lereng gunung pada orang yang mengikut Nabi Isa AS dan kemudian Nabi Isa AS Allah izinkan, Allah Ta'ala takdirkan untuk dia berdoa dan kemudian dimunculkan ada sebagian ulama' kata ulat yang akhirnya menyebabkan mereka mati dan bila mati, membusung dan membusuk seluruh kawasan, terlalu besar sebab mereka ni ramai, sebab satu tu dia cuma akan mati bila mana melahirkan seribu orang Seribu anak tu baru dia mati. Yang kata Yajuj Majuj ni. Dia punya kelebihan dia Allah Ta'ala bagi sampai tahu tu jadi terlalu besar, masif dan akhirnya bila mana dah mati semuanya mati sekali dan uh, disebutkan Allah Ta'ala menghantarkan apa nama burung untuk makan semua yang ada dan kemudian diturunkan hujan sehingga tanah-tanah menjadi gemerlap, menjadi cantik dan pada waktu itu, sebagai ulama kata disebabkan apa nama benda-benda itu dah berlaku, akhirnya tanah menjadi subur dan akhirnya buah-buahan yang dihasilkan pada zaman Nabi Isa AS, buah delima, kulit dia boleh dibuat untuk berteduh. <tuh> Tapi jangan duk fikir Allah. Saya kena pergi pula. Ada buah delima hak besar. Dia sampai tahu tu. Macam mana Nabi SAW tandakan nikmatnya waktu tu, barakahnya waktu tu, sampai seekor lembu boleh dimakan beratus orang. Seekor lembu boleh dimakan beratus orang. Bukan dicincang tak. Dia bagi makan tu seratus kampung. Sorry. Seratus kampung. Boleh makan. Macam mana satu makanan yang sedikit tapi boleh bagi besar. Dan ini juga diikat balik pada kemuajizatan yang Allah Ta'ala izinkan berlaku pada Nabi Isa sebelum pengangkatan dan juga selepas diturunkan. Sebab itu Nabi Isa juga kalau ikut dalam apa nama kaedah Israeliat ataupun Kristian mereka kata mereka kena pergi ke Palestin sebab di Tasik Galilea tu ataupun Tiberia tu berlakunya apa yang disebutkan tentang mukjizat Nabi Isa bagi makan dekat 5000 orang hanya dengan lima keping roti dan juga dua ekor ikan tapi lima ibu orang boleh makan mukjizat yang Allah Taala bagi dekat Nabi Isa dan benda tu yang orang Kristian nak tu tadi jadi yang tu untuk yang kedua ini insyaallah kita balik ke pangkal jalan insyaallah <laughs> alhamdulillah ya itu adalah ilmu ataupun ya sesuatu yang perlu kita tahu tetapi dalam masa yang sama ya pesanan daripada ustaz-ustaz berdua ini kita jangan terlalu taksub nak pergi cari nak ha, nak pergi korek nak pergi tengok kan sampai kan kita terlupa yang persiapan diri kita yang sebenarnya adalah perduain kita macam mana solat kita lagu mana ah ha, pagi-pagi kita mampu tak nak solat subuh ah ha, tahajud macam mana kalau subuh terkejut, tahajud ah ha, tahajud lagu mana kan jadi itulah dia ya yang kita perlu lakukan jangan taksub ya cuma ambil ini sebagai ilmu kalau kita tak mampu nak jaga iman kita, kita tak mampu nak memperkuatkan iman kita, satu hari benda tu jadi, kita tak sedar pun. Dia tarik kita lagu tu aje. Jadi bila cakap pasal benda yang tengah berlaku, situasi yang berlaku sekarang ni Ustaz Nurijan, Ramai orang yang akan mengatakan perang yang tengah berlaku di Palestin sekarang ini akan membawa kepada world war. World war nombor 3 lah. Ya. Kemudian Armageddon dan kemudian uh, apa malhamah al-kubra. Kalau boleh minta ustaz terangkan sikit ataupun uh, macam mana silakan. Uh. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih abang Faizal, ustaz Afifi. Saya susah hati pasal abang Faizal suara sedap. Ya lah DJ terkenal Malaysia. Kan? Ustaz Afifi bahasa sedap. Apa pasal nak ustaz Afifi punya bahasa? Saya kalau saya Orang dengan Ustaz Fifi, saya balik rumah, oh, saya dapat banyak tata bahasa baru. <laughs> Ustaz Fifi guna. Dua-dua ni sedap. Saya nak fikir macam mana saya ni? Nak bagi sedap ke mana? mana? Kita try lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, tak ada orang, susah. No. Nah, itu kelemahan saya. Saya, saya tak berapa oh, nak pandai nak ni orang. Ha? Masa tu saya banyak menulis di belakang. Masa tu masa abang sebut tulis skrip dulu ni. Saya tulis skrip, saya tak ada berlakon. Rupa pun tak ada lah kan. Oh. Tapi betul macam abang kata bila kita tulis skrip ni, kita kita punya kuasa berhenti setakat dakwa terakhir kita tu lah. Once kita submit dekat producer, masuk dekat TV, channel TV dia ada dia punya demand, lagilah kita tak ada kuasa lah lah. Nah, itu jihad yang kita nak pergi. Dulu saya pegang kepada ma la yatriku kullu, kullu. Kalau tak boleh buat semua, jangan tinggal semua. Itu yang saya terlibat juga dalam dalam penulisan drama Nur yang pertama tu. Tapi saya saya bukanlah saya pemilik cerita itu. Saya sambung episod ke-9 Sampai habis siri satu tu lah Kebetulan pengarah Abang Ijat tu merupakan pengarah kepada telemovie saya sebelumnya di Astro Oasis Saya uh, pegang macam tu lah Tapi akhirnya betul ya, macam Abang kata Akhirnya kita rasa kita tak boleh nak pergi dah. Jadi Kita kena pergi geri bersama belakang Tapi tu tak percayalah Allah akan sediakan tapak kepada kita Ketika mana Allah uji Nabi Allah Yunus Saya masuk bab tu tu ni bersama ni Tak apalah serta sikit lah sikit Ketika mana Allah menguji Nabi Allah Yunus Ketika mana Nabi Yunus meninggalkan kaum baginda Allah hantar ikan untuk telan ikan eh, untuk untuk telan Nabi Yunus dalam perut ikan berada dalam dalam zuluma dalam dalam tafsir dalam syarah kepada kitab Qasasul uh, Anbiya Imam Ibn Katsir mengatakan zulumat bermaksud kegelapan dasar laut kegelapan dalam perut ikan dan kegelapan dasar malam uh, tengah malam dasar malam mana oh, nama nak jadi macam safi tak jadi juga kegelapan malam kegelapan dasar laut sebab laut kan dia ada satu kawasan disebut sebagai the blind zone Matahari tak boleh tembus dah kan. Ikan-ikan dalam tu semua buta. Depa pakai wifi untuk connect each other. Pasal depa tak boleh nampak. Bukan wifi lah. Tapi ada adalah frekuensi. Ha? Eh? Sebab depa tak boleh tengok. Tapi Allah takdirkan kehidupan itu wujud. Ikan paus ni dia ditakdirkan berenang dalam dasar itu. Maka bila mana Nabi Yunus minta kepada Allah. Dalam kegelapan malam. Dalam dalam ringkasnya saya mengatakan Allah. Ampunkan Allah. Perkenankan dosan, doa Nabi Yunus dikeluarkan Nabi Yunus tak cukup dengan Allah keluarkan Nabi Yunus daripada kegelapan itu tengok macam mana Allah kata Allah keluarkan dia daripada kegelapan dia itu dan Allah campak Allah letakkan Nabi Yunus dekat satu pulau dan Allah tidak biarkan Nabi Yunus kesoarangan di situ Allah tumbuhkan pokok di mana pokok itu menjadi tampungan teduhan Nabi Yunus dan daripada buah-buah daripada pokok itulah Nabi Yunus boleh survive makan Begitulah kita pun bila mana kita berhijrah tuan-tuan Allah tidak akan biarkan Bila mana kita keluar daripada kegelapan dunia kita Allah tidak akan biar Allah akan bawa kita ke suatu lembah Kalau lembah itu tidak ada pun Allah akan adakan lembah itu Medium itu, tapak itu Dan Allah akan pastikan sustainability of kehidupan kita Asalkan kita berani berhijrah ke arah tersebut Itu janji Allah Lepas tu saya ingat banyak tapak sekarang kan? Stesen TV Al-Hijrah, Radio Zayan dan sebagainya Banyak dah tapak sekarang kalau kita berani berhijrah. Ya, kita mengharapkan satu hari nanti bila call play main sekali lagi, dia main bawa lagu nasyid pula. Ha, Mudah-mudahan lah. Ya, dia pula main jadi artis nasyid pula. Ya, no? Tuan, tuan apa soalan saya tadi tau? Hilang lah. Ha, perang dunia. <tun> tuan bila sebut tentang perang, Nabi sebut dalam hadis Nabi kata yushikul umam am tada'a kama tada'a al akalatu ila qas'atiha. Seluruh dunia akan datang mengkerumuni negara-negara kamu seperti mana orang-orang mengkerumuni talam-talam hidangan mereka. Sahabat tanya, "Wa min qillati nahdu iz?" Adakah kerana pada ketika tersebut kami sangat sedikit, kami sedikit? Kata Nabi, "Bal antum yawma izin kasir." Bahkan ketika itu kamu sangat banyak. "Walakin rusau ka rusau Tetapi banyaknya kamu itu seperti mana buih-buih di waktu banjir. "Wa la yaqzifanallahu fi suduri aduwikum al minkum." Allah angkat rasa takut dalam hati musuh kamu terhadap kamu. Itu kunci dia tuan-tuan. Syekh Ahmad Yassin, pendukung Hamas, pendiri Hamas, Syekh Ahmad Yassin yang waf, yang syahid tahun ibu... 2004. Ya? 2004 nah. No? Uh, bulan Februari ke bulan Mei. 2004 kan sama tahun dengan A uh, Yasser Arafat dan sama tahun dengan Dr. Abdul Aziz Rantisi. Beliau al-syahid duduk atas kerusi roda lah. Memimpin kebangkitan Hamas, memimpin intifada yang pertama dan kedua. Satu dunia geron dengan dia. Yahudi takut dengan dia. Sampai dia menyatakan, wahai Yahudi, kalau nak tangkap aku, mai ambil, tolak aku jatuh pun aku tak boleh bangun. Kata Syed Mak Sebab Syed Mak lumpuh, duduk, duduk atas kerusi roda. Tetapi daripada atas kerusi roda yang usang itu, dia mampu menggegarkan dunia. Hari ini sebahagian daripada kita duduk di atas kerusi yang empuk. Tapi masih tunduk terhadap keperluan, terhadap kandak dunia ni. Kita tak mampu bersuara. Dunia tak perlukan kerusi yang empuk untuk kita mengubah dunia. Hanya sekadar kerusi roda yang murah yang diduki oleh batang tubuh yang mulia itu. Allah menghadirkan rasa gerun musuh terhadap dia tuan-tuan. Syekh Ahmad Yasin syahid macam mana? Pagi waktu subuh nak keluar pergi masjid. Cucu dia tolak kerusi roda. Masa itulah Yahudi tembak curi-curi guna helikopter apa cik daripada atas. Apa yang hampa takut sangat kat satu orang tua atas kerusi roda ni? Bunuh dia di waktu tengah hari pun. Siapa boleh buat apa? Umat Islam tak akan pergi lompat lah. Umat Islam kan duk takut tu ya. Umat Islam tak akan terpapir. Bunuh hanya depan-depan. Tapi Allah tak kederkan Yahudi takut terhadap dia. Betul tak tuan-tuan? Atas kerusi roda. Bahkan dia cabar Yahudi. Dia kata nak bunuh aku. Main bunuh depan-depan. Aku tak boleh bangun. Tapi Yahudi tak berani pergi. Yang cari waktu paling hening subuh dan tak ada orang yang dipukul pukul curi daripada editor daripada atas setu senang dia lari. Itu Allah takdirkan bila dalam hati kita ada kekuatan dan keimanan Allah akan campakkan gerun itu dalam hati musuh terhadap kita. Tak perlu pun kita makan telur separuh masa. Tak perlu pun kita minjim kau-kau nya. -kau, Hanya kita jadi manusia biasa memperkuatkan takwa kita gerun musuh kita terhadap kita itu ada. Hari ini tuan musuh dah tak gerun dengan kita. Pasal tu yang hujan pun dia berani cahat kita lah ni. Pasal dia tahu kita tak boleh buat apa. Nah ha? Dia tahu kita tak boleh buat apa. Allah dah cabut rasa gerun itu. Kemudian wala yakhzifan wala Allah fi qulubikum alwahn. Allah akan campakkan dalam hati kamu itu penyakit wahan. Semua orang tahu lah wahan ni. Sahabat tanya wa, wa mal wahnu ya Rasulullah apa benda wahan itu kata Nabi hubbud dunya wa karahatul maut. Cintakan dunia dan takut mati. Itu lumrahnya yang berlaku kepada dunia dunia kita. Sebab tu tadi Ustaz Afifi sebut tentang banyak yang berlaku kematian memang kan. Kalau kita kenang dalam kehidupan kita ini dahulunya imam angkat tangan Allahumma suril ikhwanana fi Filastin. Itu Tidak tuan-tuan. Ya Allah selamatkanlah Palestin. Lepas tu tahun berganti tahun, ya Allah, Allahumma suril ikhwan Filastin wa Syria. Allah selamatkanlah Palestin dan Syria. Tahun berganti tahun, ya Allah selamatkanlah Palestin, Syria dan Iraq. Tahun berganti tahun, Ya Allah selamatkanlah Palestin, Syria, Iraq dan Kosovo. Tahun berganti tahun, Ya Allah selamatkanlah Palestin, Syria, Iraq, Kosovo dan Chechen. Kita makin lama makin bertambah serangan terhadap kita. Mereka mengkerumuni kita. Makin ramai dan makin banyak berlaku kematian. Itu lumrahnya tuan-tuan yang sedang berlaku dalam dunia kita ini. Dan memang keadaan dunia ini kita memang sedang menuju ke arah pertempuran terbesar yang kita sebut sebagai malhamah kubra. Malhamah ni dia main pada lehum, daging. Daging, dia kata asal dia daging bermaksud peperangan itu peperangan fizikal. Dia bukan peperangan dalam internet aku hack hang hang hack hang, aku darah. Dia bukan lagu main game. Nah, walaupun sekarang ni kita banyak berjihad dekat game kan. Dia bukan nak merendah kadang kata-kata si puji juga sebahagian gamers ni. Kan nah, dalam dalam game tu nampak Malaysia tu menang. Apa Palestin tu menang. Dalam game lah tapi okey lah Ya, nak buat bagaimana kan? Korang-korang kita bagi satu support moral lah kan? <laughs> Baik. Dan itulah lesen paling besar anak-anak kita nak main game. Ayah nak marah pun. Alamak, dia berjihad pula dalam game tu kan? Tak bagi. Tak marah. Tidak kita dah marah kan? Ha, tapi untuk itu kita bagi excuse. Tonton kembali kepada yang tadi tu. Kita sedang menenun malhamah kubra. Malhamah kubra di sudut Islam akan berlaku dekat amak dengan dabik dekat kawasan di Syria. Kan? Kat Syria. Tetapi dalam pemahaman orang Kristian, malhamah kubrah yang disebut sebagai Armageddon akan berlaku dekat Magedo. Iaitu kalau dalam pembahagian kita ini dekat Bukit Majidiyah, dekat Palestin. Ada perbezaan kat situ lah. Nah, kita kita percaya dekat berlaku dekat Syria, tetapi mereka percaya berlaku dekat Palestin. Tetapi dia masih lagi within Syam lah. Within negara Syam, Palestin dan Syria itu. Perangan terbesar tersebut. Dan memang kita sedang menuju ke arah sana. Dan dalam hadis, dalam Ucapan Mubarak Furi yang saya katakan sebentar tadi akan berlaku dukhan itu. Sebelumnya akan berlaku, dalam era itulah berlaku Malhamah Kubra dan dalam celahan itulah akan berlaku pembaikan kepada Imam Mahdi. Dalam era itu, dalam celahan itu. Barulah berlaku uh, akhirnya Dajjal, Dajjal keluar dan akhirnya turunnya Nabi Isa AS membunuh Dajjal. Dalam pertempuran Malhamah Kubra ini, orang pernah, saya pernah baca satu artikel Albert Einstein pernah ditanya tentang uh, kalau berlaku World War III, Uh, manusia akan menggunakan senjata apa? Kalau bukan Albert Einstein, or orang lain. Tapi orang putih lah. Tapi Albert Einstein saya ingat saya. Dua-tiga buku saya baca, kod nama dia. Dia kata, I don't know. Saya tak tahu manusia akan guna senjata apa masa World War III. Tetapi yang pasti dia kata, kalau ada <laughs> kalau ada World War IV, kalau ada Perang Dunia keempat, manusia cuma mampu guna batu dengan kayu. Apa maknanya? Maknanya dalam perang dunia ketiga itu manusia akan keluar habis-habisan senjata dia. Sampai kalaulah wujud dunia ke perang dunia keempat pun cuma tinggal batu dengan kayu ya. Nak begitu perang dunia ketiga itu terlalu besar. dia bukan benda yang seronok kita nak ramal, seronok kita nak pi. Dalam hadis pun Nabi kata la tatamanau diqa la adu. Jangan kamu berharap Nabi jumpa musuh. Kita tak mengharapkan Nabi gempur orang, orang tak tentu halah. -hal. Ya. Kena mantapkan persediaan kita dulu. Ni kira-kira nak pi bubuh ni kan. Tengok diri dulu mana. nah Dan tuan-tuan, Balik pada contoh malhamah kubra tadi itu, uh, senjata yang besar-besaran. Dan orang Kristian menyatakan berlaku dekat uh, apa nama ni Megiddo di Bukit Majidiyah di Palestin. Kita mengatakan berlaku dekat Amak dengan Dabik, dekat Syria. Tapi ala kulli dia berlaku dalam within uh, zone yang sama Syam. Dan dia berlaku ke arah itu sekarang. Tentuan, bagaimana perang dunia kedua tercetus kerana ketidakpuasan hati terhadap keputusan perang dunia pertama? Tamat perang Perang Dunia Pertama yang menang uh, mendapat roba perang mereka yang kalau itu memikul beban-beban Treaty Jerman uh, uh, kena tekan Jerman Jer uh, kena tekan dalam Versailles Treaty kena tekan Turki juga kena tekan sebelumnya Losen menyebabkan akhirnya Hitler tak setuju dan dia trigger perang Dunia Kedua dan perang Dunia Kedua ditamatkan tahun 41 eh, sorry 39 sampai 45 ditamatkan dengan apa dengan PBB. Dan PBB pemenang Perang Dunia Kedua itu dianugerahkan veto. Veto yang dia boleh membatalkan apa saja usul resolusi negara lain. Dan tuan-tuan percayalah PBB itulah akan trigger Perang Dunia Ketiga. Sebab dia mencetuskan ketidakpuasan hati orang. Bila Rusia serang Ukraine, Amerika wakil resolusi, Rusia boleh veto. Bila Amerika dengan Israel serang Palestin, Rusia nak sokong resolusi katakan Amerika boleh veto. Akhirnya benda ni satu sistem yang tempang yang sengaja diadakan agar ketempangan itu akhirnya akan mencetuskan kemarahan. Seperti mana Versailles Treaty, satu perjanjian yang tak adil yang dipetau. Akhirnya Jerman akan marah, Jerman akan bangun. Jadi World War II. Dan sistem PBB ini yang memang dipetau, memang tempang. Agar berlaku kemarahan besar, dan akan bangkit kemerahan dan aku akan berlaku perang besar-besaran. Akan berlaku perang besar-besaran. Dan tuan-tuan, bila menyebutkan tentang malhamah kubra adalah hadis yang lain. Saya cuba quote dua tiga hadis yang saya ingatlah. Ya? Nabi SAW sebut, Nabi mengatakan, satu selahu rum. kita akan mengadakan satu perjanjian pendamaian dengan Rom. Dalam menggempur aduun min waraikum. Dalam menggempur musuh di belakang kita. Orang yang pro Amerika Syarikat, ataupun dia merasakan Amerika less ham berbanding Rusia dia mengatakan kita akan bersatu dengan Amerika lawan dengan blok Rusia ya yeah. orang yang pro Rusia dia akan mengatakan kita akan sokong kita akan bersatu dengan blok Rusia akan lawan dengan blok Amerika Allah taala alam saya tak tahu kita nak duk dengan blok mana tapi dalam hadis nabi kata kita akan bersatu dengan Rom Nabi kuat dengan Rom Rom kalau kita tengok dalam Quran, Ghulibatir Rum, surah Ar-Rum itu, Rum itu merujuk kepada Rom lama, Rom Ortodok. Yang mana Rom lama, kalau diamalkan hari ini pun, mereka yang tak sambut Christmas 25 Disember, mereka sambut Januari 29, iaitu di di Rusia. Ya Allah Ta'ala Alam, saya tak mau nak imposekan saya punya ni kat tuan-tuan. Cuma kita pegang hadis kata, kita akan bersatu dengan salah satu Rom ini, dan akan menggempur antu min waraikum musuh di belakang kita untuk tengok peta, itu menandakan apa? Itu menandakan dunia ni bukan flat. Musuh di belakang. Ha? Eh? Dalam globe itu musuh di belakang. Tengok peta. Musuh mana yang di belakang? Kita akan berperang dan kita akan menang. Dan bila kita menang dalam hadis Nabi kita, bila kita menang, seorang lelaki dalam pasukan Kristian itu akan angkat salib. Dia akan menyatakan hari ini salib telah menang. Jadi seorang tentera Islam dalam kalangan itu mengatakan, ini bukan kemenangan salib. Ini kemenangan kita bersama. Tak. Dia berkata, tak. Ini kemenangan salib. Maka lelaki itu bunuh pemuda. Pemuda Rom itu. Jika bila mati, Rom bangun dengan 80 bendera. Dan ini sebut dalam hadis. 80 bendera, ulama' terjemah kata syarah kata mungkin 80 buah negara. Tapi 80 bendera yang datang untuk menggempur kita pula. Itu antara yang berlakunya. Di akhir zaman. Itu malhamah kubrah tu. Perperangan kita dengan mereka. Dan kemungkinan besar adalah hadis ni bila ulama kata tidak menyatakan Yahudi, apakah kemungkinan kita bergabung dengan Rom itu untuk menggempur Yahudi dulu? Wallahu taala alam. Baik. Dan dalam hadis yang lain pula kalau saya boleh bawakan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang la taqumu Musa hatta taqtatilain fi'atain azimatain. Ini hadis ni penting juga. Tidak akan berlaku kiamat dari saya muslim. Tidak akan berlaku kiamat sehingga akan, berlaku dua kuasa besar akan perang. Taktatilain ha? fi'atain azimatin. Dua kuasa besar akan perang. Yakunu bainahumah muqtalatun azimatun. Dan bila peperangan itu berlaku, kemusnahan dia bang sangat besar. Tetapi siapa dua itu? Lu dia ada kat hujung hadis tu Nabi kata da'utuhuma wahidah. Kepercayaan mereka, seruan mereka satu. Bermaksud perang itu akan berlaku sama ada dalam kalangan Islam dengan Islam ataupun bukan Islam lawan bukan Islam. Kalau kita nak tanzil dengan realiti moden hari ini, ikut susunan ranking uh, tentera terkuat dunia, nombor satu Amerika kan? Ini kalau ikut ranking atas kertas ya lah, kan? Tak lawan lagi. Atas kertas Amerika, Rusia kot Mereka Rusia dan adalah China, UK, Perancis dan sebagainya Pakistan nombor 6 saya ingat saya Terbaru eh Indonesia juga lah ni Dah ranking yang yang kemah-kemah juga ha? Jadi kalau ikut hadis itu Berlaku perang besar antara dua kelompok yang satu pahaman Apakah kemungkinan berlaku perang antara dua blok ini Blok sosialis dengan blok kapitalis ini Dan kata Nabi kalau berlaku perang tersebut Yakunu bainahuma muqtalatun azimatun bila berlaku perang tersebut, perang yang sangat besar. Itu mungkin boleh relate dengan hadis Dukhan tadi tu. Yang mana terbitnya asap. Ya. Inna awwala ayat ad-Dukhan kata Mubarakfuri. Summa khurujud dajjal. Lepas Dukhan baru dajjal keluar akan memimpin. Lepas tu dalam celahan itu kita Imam Mahdi kemudian summa nuzul Isa baru turun Nabi Isa. Ha? Lepas Nabi Isa turun barulah summa khurujud Ya'juj wa Ma'juj. Ya'juj dan ma'jud ni tuan-tuan, macam Ustaz sebut tadi, dia ramai tau. Dia ramai. Dan dia berada dalam satu tembok yang kita tak tahu di mana. Dan dia macam, ter, dia macam, nak kata tak ada tamadun, dia kemas. Sebab ulama berbeza pendapat tentang Ya'jud dan Ma'jud ni adakah tak pernah keluar ataupun pernah keluar. Ada yang pernah mengatakan uh, keturunan dia pernah keluar. Itu monggul dan sebagainya. Ya? Uh, tapi dalam dalam Quran, sorry, dalam hadis uh, Ibn Umar riwayat Nabi kata, uh, Wama yamutu rajulun minhum hatta yuladu bihi min sulbihi alfun yajud majud ni dia pun takkan mati selain daripada seribu orang anak dulu ramai lah ya? nampak kita punya ramai dalam hadis Bukhari Nabi sebut tentang uh, peristiwa pada hari kiamat dalam neraka Allah suruh Allah perintahkan kepada Nabi Adam pisahkan pisahkan orang ahli neraka dengan ahli syurga maka dalam hadis itu disebutkan dalam seribu ada satu Maka sahabat tanya apa maksud seribu dalam seribu ada satu kata Nabi dalam seribu yang jujur ada seorang orang orang yang bukan jujur majud. Mananya punya ramainya ni sebuah jujur dan majud. Itu berlaku di akhir zaman. Dan itu pun dalam siri-siri perang. Dan tuan-tuan berbalik kepada cerita perang tadi. Kalaulah perang itu bukanlah kalau memang besar Ustaz Afifi sebut tadi perang itu berlaku di sana. Ya? Dan kalau kita mendengar tentang kebangkitan itu kalau kita mampu pergi, kita pergi dan kita kena pergi walaupun kita merangkak atas salji ni biasa sebut kan. kita itu berlaku di sana. Kerana itu secara geopolitiknya, sekarang radar sedang menghala ke arah sana. Sebab tu saya saya merasakan, krisis di Syria ni dia takkan tamat mudah. Sebab tuan rumahnya di sana. Tuan rumahnya di sana. Jadi in order for them to survive that war, untuk mereka selamat dalam perang itu, dia kena pastikan tuan rumah tu bila kita tuan rumah tu kita tentunya yang player yang ramai tu kita jadi biarkan perang itu berlarutan lebih lama perang itu berlaku lebih ramai yang mati agar bila berlaku perang di sana nanti kita tak ramai kita tak ramai daripada ramai itu itu perancangan mereka lah depa sangka depa boleh merancang tapi perancangan Allah yang terbaik dan secara kesimpulannya mau ataupun tidak kita memang sedang ke arah malhamah kubra ha? Dalam istilah Islam kita kata malhamah kubra. Dalam istilah Kristen depa kata Armageddon. Dalam istilah geopolitik dunia mereka mengatakan World War 3. Apapun istilahnya memang kalau kita dapat melihat kita sendiri dapat saksikan depan mata kita secara realitinya dunia ini sedang menenun ke arah perang dunia. Ketegangan semakin berlaku di banyak tempat. Ketidakadilan semakin banyak berlaku di banyak tempat. Yang akhirnya kesudahan itu hanya boleh ditamatkan dengan dengan peperangan. Tetapi tuan-tuan yakinlah dengan janji Allah. Kod mana pun hak takkan kalah dengan batil. Tuan, tuan yakin dengan janji Allah. Kod mana pun kita takkan kalah. Kita takkan kalah. Seperti mana yang berlaku di Palestin sekarang di Gaza sekarang. Hamas sudah pun menang sebaik kali pertama mereka mengangkat senjata mereka. Kita dah menang dah. Kita tak akan kalah tuan-tuan. Yakinlah. Kata Nabi, Inna Allah hazawali al ardh faraaitu masyariquha wa magharibaha Allah telah membentangkan bumi kepada aku sehingga akan aku melihat hujung ke hujung Inna ummati saya beluru mulkuha ma zuwili minha Sesungguhnya kekuasaan umat aku akan meliputi hujung ke hujung dunia Kita akan menang tuan-tuan Kita akan menang ya? Ha? Yakin dengan janji Allah dan dalam hati kita kita kena pasakkan rasa nak berjuang sungguh-sungguh Walaupun perang tak berlaku di tempat kita, tapi kalau datang semboyan itu kita akan pi. Simpan sungguh-sungguh. Kata Nabi, man sa'alallahu asyhadah bisidiqin. Barang siapa yang mengharap meminta kepada Allah nak mati syahid dengan minta sungguh-sungguh. Ballaghallahu manazil syahadah. wa in mitta ala firashih. Allah akan angkat darjat dia, dia akan mati dalam keadaan syahid walaupun dia mati atas tempat tidur dia. Dengan syarat dia minta sungguh-sungguh kepada Allah Dia nak mati syahid Walaupun dia tak boleh pergi ada kekangan Dan memang kita tak boleh pergi pun sekarang Sebab dia ada Dia ada Nah kata bau susah tak no? Dia ada Di sudut undang-undang dan sebagainya Bukan saya nak kata Jangan pergi Tapi begitulah Dunia yang sedang kita diami sekarang ini Tapi dia simpan di hati sungguh-sungguh InsyaAllah Allah akan angkat darjah dia Dan jangan pernah ada dalam hati kita Untuk neutral sama sekali Dalam bab ini tuan-tuan ada ai neutral saya tak berani komen pasal benda ni bukan urusan kita ni nak abang dengan yang neutral ni masa zaman nabi dulu mana ai neutral kamera masa zaman nabi dulu ketika islam tak terlibat dengan perang masa tu perang antara rom dengan parsi nabi suruh sahabat sokong tak apa nah ada hadis nabi suruh sahabat sokong rom itu perang yang kita tak terlibat itu pun kita pilih, kita nak sokong siapa? Bahkan dalam hadis Sunan Tirmizi ketika mana Rom menang akhirnya, peringkat awal Rom kalah. Masa tu Saidina Abu Bakar betting dengan seorang Quraisy. Jahiliah masa tu boleh lagi betting. Nah. Ya? Kalah, Quraisy menang. Masa tu lepas Nabi hijrah, dalam tahun perang Badar, Rom dengan Quraisy repeat lawan sekali lagi, Rom menang. Bila Rom menang, sabar riwayat adalah hadis kata Imam Tirmizi riwayat. Semua sahabat seronok. Sampai rakyat kata, kami tak tahu yang kami seronok tu pasal Rom menang ke? Pasal kita menang perang badan. Maknanya dalam perang yang kita tak terlibat pun, kita choosing side. Kita pilih. Kita tak neutral. Kita melihat siapa yang lebih dekat dengan kita. Apatah lagi dalam perang yang kita terlibat tuan-tuan. Apatah lagi perang yang kita terlibat sekarang Islam lawan Zionis. Kita nak neutral apa benda? Oh tapi tapi kan yang uh, Palestin tu kan dia Syiah. Kram aku Hey. Kalau Rom luang Parsi pun Nabi suruh pilih Rom takat Syiah tu takkan kita tak boleh sokong sat kalau kalau berhadapan Israel untuk bagi pihak kita bukan kita nak sobi sembang atas batu dengan dia. Tapi itu manusia sekarang kita jadi begitu tuan-tuan. Kita -tuan, -tuan no? maaf lah. Saya dah lari banyak orang ni. Saya nak, saya nak patah balik ke ni. Ha, bola. Kira bola boleh sokong. Kalau macam tu. No? No? Eh, hmm. Saya nak patah balik macam mana? Saya nak lening macam mana ni? Alah kulihat tuan-tuan. Secara secara penutup lah untuk, untuk round ni. Untuk, untuk round tu habis tu lah. Macam mana? Secara penutup lah. Kita sedang menuju ke arah itu. Cuma mungkin kita akan menghadapinya. Ataupun anak cucu kita akan mengangkat benderanya. Sebab itu saya mengatakan sekarang ini usaha ke arah perlembutan sedang berleluasa. Saya minta maaf. Kita melihat realitinya begitu. Usaha ke arah perlembutan berlaku. Dulu anak-anak muda, anak-anak jantan semua kahak-kahak dah hagi dah hagi. Hero pun semua dulu muka ganah-ganah ni. Iman eh, mana manan tengok muka lagu mana. Awi yang muka lagu mana. Lah aku tak mau aku sebut nama ai kena saman tapi ha, lah usaha nak pi ke arah dia jadi lembut tu. Jadi guna mana tak tahu. Kan tengok hero-hero Korea macam tak cukup sifat ni. Dunia sedang jadi satu keadaan di mana promosi ke arah lembut. Nak jadi hero kena satu macam punya jambu, muka bersih, apa pun tak ada. Jadi begitu. Dan kita mengikutinya malangnya. Bila hantar stesen TV pun dia nak hero hal lagu tu. Jadi dia portray hero kena macam ni. Satu macam punya lembut ni. Jadi kita bila anak-anak kita turut bi, turut bi, turut bi. Dia pun sedang duk arah bi kerah. Kita duk jadi lembut. Bagaimana tentu kalau kita berhadapan dalam perang akhir zaman nanti. Ya? Ha? Jadi, artih anak-anak kita jadi kerah. Ha? Ni tanggungjawab kita ni. Sed kalau kita tak sempat sediakan anak atau cucu kita untuk jadi tentera Mahdi. Kalau kita tak sempat sediakan mereka untuk jadi kerah. Wallahu ta'ala alam. Terima kasih Ustaz Ibn Rija. dia. Ya? Bila Ustaz Kupah tu dia punya tone suara tu memang nak suruh kita perang dah lah ni. No. Dia punya semangat tu kan lain macam sikit. Dan saya pun sebenarnya ada bukan apa. Saya pun dalam hati ni ada juga semangat tapi kadang-kadang ketak -kadang juga <laughs> biasalah dan apatah lagi bila ada apa kajian-kajian yang mengatakan 100 tahun mujadid akhir zaman akan muncul dan khabarnya katanya tahun 2024 tahun tu insya-Allah ya, saya akan berada di tanah suci mengejarkan fardu haji insya-Allah amin doakan semua ya amin siapa-siapa yang nak pergi dengan saya siap sedia semua ha, tapi itu sekadar ni saja kita pun tak nak taksub sangat 2024 2024 kan jadi dengan gencatan senjata yang sedang berlaku sekarang walaupun baru bermula tadi ha, tadi empat hari tapi kita tengok sebelum gencatan tu tentera Zionis dia bagi termasuklah aa, apa sekolah dekat UN aa, sekolah United Nations mereka bom habis-habis dulu sebelum nak sampai gencatan senjata tu jam minit-minit yang terakhir mereka bantai empat hari tak tahu Allah Alam lah sama ada patuh ataupun tidak kita haraplah. lah Kan? Tapi dengan keadaan yang berlaku sekarang ni, kita minta uh, Ustaz Habibie uh, bawa kepada penutup untuk majlis kita malam ni insyaAllah. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Jazakallah khair. Abang Faizal, Al-Fadhil Ustaz Ibn Rijal. Um, tengok amai yang dah dah syahid dah Ustaz. Ada orang pesan kat saya ada satu doa. Kalau kita baca doa ni, insyaAllah yang syahid akan bangkit. Eh? Doa ni adalah wa billahi taufiq wal hidayah Ayuh kat orang kem eh. Ada orang pesan, dia kata kalau dah mula tengok jemaah, dia tengok tiga muka, kita pun mau kena bungkuih balik awal eh. Mula yang pertama, bila jemaah tu dah mula tengok muka jam. Dia tengok muka jam, ha, tu mau faham lah. Ha, tu dah lama tu, kaki pun dah kebas, pakisan dah sebelah dia tu. Yang kedua, dia mula tengok muka pintu. Kan? Dia duduk nampak muka pintu atau mana. Dia mula renjak sikit-sikit, buat macam kita tak perasan. Tadi dia duduk tengah, lepas tu duduk nampak dah rapat di pintu. Tapi bukan kat sini, belah bukit nafasu. Saya tak cerita tahun ni. Yang ketiga, bila dia tengok muka kawan dia. Dia tengok muka kawan dia, lepas tu dia buat bahasa puasa enam lah. Dia lagu tu lah. Eh. Itu makna kata dia nak nak uyuk lah. Baik. Soalan berkenaan dengan apa yang sedang berlaku pada hari ini. Saya setuju dan amat-amat setuju dengan apa yang Al-Fadhil Ustaz Ibn sebut. Yang pertama, perlu untuk kita persiapkan diri dengan menyelesaikan setiap perkara berkaitan dengan amalan yang kita ada. Kalau tuan-tuan buka dan tuan-tuan ukur daripada Quran, Allah Ta'ala ikat kalimah iman pada setiap sampingannya, dampingannya, gandingannya, sandingannya adalah amal. Al-lazina yu'minu ghaibi wa yuqimu wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ya ayuhal-lazina amanu kutiba alaikumus siyam. Kan Allah Ta'ala sebut iman, lepas tu amal salih. Wal as inal la lafiqus illa alladhina amanu wa amilus salihat. Apa itu amal salih? Kita buat amal, amal yang paling baik. Dr. Siddiq Fadil, Allah irhamu. Ayah anda kepada Dr. Menteri, apa nama, Fadilina Siddiq, Menteri, Menteri Pendidikan. Dia ada tulis satu buku, buku dia Islam, Islam dan Daulat Melayu. Dia kata apa? Kita ni bila ada kemuncak iman, kita kena ada satu faham iaitu bila buat jahat jangan sekali buat baik baik sekali. Boleh faham? Bila buat jahat tu jangan langsung, tapi bila buat baik buat baik yang paling baik kita boleh buat. Sebab tu bila kita tengok naratif di kalangan masyarakat kita sejak pada dulu masjid-masjid surau antara tajuk perbincangan kuliah dalam masjid adalah berkenaan dengan fardhu ain. Dan pernah lah dalam beberapa waktu belakangan kita dengar banyak juga ada kata apa punya masjid ni tak ada tajuk lain kah? Duk cerita pasal haid nifas. Padahal yang memang haji tu orang yang dah berumur yang tak ada haid dah pun nak mengajak ni hek nifas bagi. Tetapi apa kesan dia tuan-tuan? Inilah yang merupakan satu kaedah takdib yang mana kaedah pendidikan itu berterusan sampai bila-bila even yang kita habak ni adalah tahap-tahap uh, mak dengan nenek-nenek. Nanti apa lepak akan buat? Lepa balik, lepak akan tolong sampaikan. Kalau kalau tak semua pun seorang dua dia akan bagi tahu juga. Sama juga dengan yang laki ni pun. Dia balik nanti dia akan cerita, dia akan tanya sebab dia pun tahu dengan pengajian tu. Bab berkenaan, dengan wuduk, bab berkenaan dengan watak salat, pembinaan rukun niat dan sebagainya semua tu penting. Kerana apa? Kita pun nanti akan ada dengan tu saja. Di mana? Dalam kubur. Dalam kubur nanti dia tak main tanya berkenaan dengan apa yang disebutkan tentang emosi, situasi, refleksi, potensi dan posisi pada perjalanan akhir zaman. Tak ada apa tu. Dia akan tanya berkenaan dengan hubung kait kamu, keteguhan kamu, keyakinan kamu, akidah kamu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka hari ini yang kita nak kena usahakan adalah amal Perbaharui kalimah La ilaha illallah. Jangan pernah rasa ternoda dan tergoda dengan bujukan dan rayuan daripada kelompok-kelompok yang datang pada kalimah al-millatu kufrun wahidah. Mereka ini yang datang selain pada iman, agama mereka cuma satu. Sebab kekafiran itu adalah berkongsi satu fahaman. Mainlah dengan bentuk apa pun, mereka tetap satu. Cuma, bila kita yakin dengan kalimah la ilaha illallah, kita tahu ganjaran hidup bagi orang beriman ini adalah aish azizan mu Syahidan, Maka dia tahu, hidup dia mesti mulia. Bukan mulia kerana kuat, bukan mulia kerana hebat, tetapi mulia kerana adanya iman. Yang ini. Hari ini masyarakat kita, dia nampak kalimah la ilah ilallah itu mula dipencilkan dan dikecilkan. Disorokkan dan dicorokkan pada sudut yang tidak terkesan dalam kehidupan. Bahkan, minta orang ah cakap, bila disebutkan tentang kalimah la ilah ilallah, Ramai orang duduk dalam keadaan mengangkat nilai hidayah pada orang yang tidak beriman. Orang yang tak beriman buat silap sikit tapi pasal dia lawa, semoga Allah Ta'ala campak hidayah. Tapi kalau kata orang yang beriman, muka pun macam kungkiak sikit, semoga dicampakkan. Oh, apa benda ni? Boleh faham tak? Situasi dia lagu tu, kita jenis shell. Select. Dia tak jadi petronas. Mesra. Sedangkan dalam hidup kita ni, dia macam KL. Dia ada suka, dia ada duka tak pernah sampai pun tapi tahu kan sebab itu bila sebut berkenaan akhir zaman tuan-tuan persiapan yang paling utama adalah akidah macam mana mak cik seorang dalam TikTok dia duk sebut la ilaha illallah tu kan bagus oh, lah ni beberapa orang yang kita ni hayun anak kita duk sebut la ilaha illallah saya tak mau sambung saya lena boleh paham tak sebab tu akidah ni penting ulama kita ajak kita dulu dalam keadaan tak perlu untuk memeta perjalanan akhir zaman tapi lebih tahu peluru yang paling ampuh pelindung yang paling kukuh adalah memperkuatkan akidah kerana akhir ini masyarakat kita didoktrinisasi dengan normalisasi kelompok-kelompok yang tarik kita keluar daripada akidah dan akhirnya wujud pakatan-pakatan liberalisme yang terancang dalam keadaan kita pun tak puas kata kita dah diliberalkan kita pun tak puas kata kita dah dipluralkan wujud dalam watak pembinaan berlunak dengan kelompok-kelompok tertentu yang mana akhirnya yang diinjak adalah agama sendiri. Sambutan perayaan untuk agama lain kita terkedepan. Tanya pasal apa siapa? Sebab nak bawa tingkat dan juga nilai harmoni. Sedangkan yang dikatakan harmoni itu adalah kamu memuliakan agamamu dalam masa yang sama. Kamu meletakkan urusan agama orang lain dalam keperluan mereka. Bukankah sudah ada pada kita lakum din, hukum mulia din? Pasal kita nak masuk campur dalam urusan perkara yang lain daripada agama kita. Kemudian yang kedua, macam tadi berkenaan dengan promoting, marketing dan sebagainya, dia ada bad advertisement, big income. Buat iklan yang mengkak tapi income dia besar. Wujudkan, trendingkan perkara-perkara yang tak baik yang mana akhirnya dia menjadi kiblat utama dalam mencetak usahawan-usahawan yang ada. Sampai ke tahap berbuih dan Alhamdulillah ada juga lah yang terkesan, ada juga yang buat tak tahunya. Orang lelaki jual kain telekung, pergi pakai kain telekung tu apa? Bahkan jual make up banyak pula lelaki. Bukan takat orang-orang yang hak kata syif elok ni, dak berjambang apa dah. Kita terlibat dengan isu seperti ni, dia ada Q dekat belakang tu tuan-tuan. LGBTQ tu. LGBT mana duk tahu dah lah. Jangan duk buat LGBT nanti dia akan mai LGBT. Kalau buat LGBT dia akan mai LGBT apa dah? Longsuran tanah, G gempa bumi, pi banjir ti tsunami jadi kalau buat tu memang benda tu mai kiwa ni kiwa di kelompok ni yang duk grooming tau dia duk grooming untuk jadikan orang yang bukan kata macam saya lebih daripada saya ke mana ni jenguk ni tapi dia main satu macam dengan pakai dia buat drag tak drag macam-macam dan benda tu sedang disedut masuk dalam paparan screen ages anak-anak kita yang terikat dengan telefon sebab tu bila sebut tentang yang ketiga yang kedua ini Usahalah kita untuk mengkafikan diri. Betul, sandarannya adalah Nabi Isa nanti akan bawa ke lereng gunung dan sebagainya, duduk dalam sembunyi gua dan sebagainya. Tapi zaman dia sudah bermula untuk kita bermula untuk mengkafikan diri. Bukan takat dibacakan surah Al-Kahfi, tapi kita mula mencari sekel-sekel yang terbaik. Karena itu dalam surah Al-Kahfi Allah Taala bawakan dan hadapkan kepada kita empat fitnah yang bakal dibawa oleh dajjal di akhir zaman. Yang pertama fitnah agama. Santun bagaimana Allah Taala suruh kita tengok dekat orang-orang yang beriman. Allah salat Allah Taala suruh kita tengok kelompok-kelompok yang diberikan naungan kebaikan. Bahkan Allah Taala letakkan dengan begitu cermat pada ayat 28 bagaimana orang yang dikatakan sebagai orang soleh adalah orang yang bakal memberikan kebaikan kepada kita di akhir zaman. Macam mana pula dalam pembentaan nabi? Nabi sebut berkenaan dengan orang yang soleh itu bersaksilah kamu adalah orang yang datang ke masjid setiap waktu. Itu adalah orang soleh. Nak beritahu orang kata sekel yang terbaik adalah sekel dalam masjid. Dan kalaulah sekel dalam masjid ni, kita belum dapat lagi kemuncak kebaikan yang boleh kita bawa kan untuk kita bawa balik kan produk yang keluar daripada masjid ni mestilah produk yang tiktok. Mana mungkin orang yang mengangkat takbir, meletakkan rokok dan sujudnya di dalam rumah Allah, akhirnya kaki dia keluar adalah kaki yang tidak beriman. Mudah sahaja untuk masuk ke dalam kasut orang lain. Mana mungkin orang yang datang solat melafazkan kalimah syahadah, La ilaha illallah dalam setiap tasyahudnya keluar menjadi orang yang mencaci maki orang. Tonton tengok produk baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pembinaan tamadun bangsa yang diletakkan pada cakrawala modus baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dimulakan dengan satu barisan utama. Di kat situ ada Sauban bin Bujdab duduk terpaling kanan yang bergerak daripada rumah 3 jam perjalanan. Kalau ikut kira daripada batu tu dia berjalan sampai ke tikam batu setiap hari Waktu subuh dia akan keluar berjalan sampai ke masjid Nabi. Akan duduk di Madinah sampai ke malam. Habis syak dia akan balik. Esok pagi keluar pula. Ini orang yang diberikan nilai-nilai kesalahan. Dan bagaimana kita pula. Kalau tidak menjadi orang sedemikian pun. Biar kita duduk dalam kelompok macam ni. Dan sebab tu. Minta maaf cakap. Kita bila dah duduk dalam majlis macam ni. Kita dah duduk di rumah Allah. Kita kena tahu. Adu musuh kita adalah syaitan. Yang datang dengan dua KPI. Penanda aras dia dua. Satu, dia membuatkan kita jadi orang yang sesat. Dia jadikan kita untuk rasa kita ni adalah orang yang melakukan maksyat. Orang yang tak suka pada taat. Yang tu mungkin mudah untuk kita capai. Kerana kita mudah nampak. Tapi yang kedua bahaya. Iaitu, dia membuatkan kita ni jadi rasa kita ni lebih baik pada orang. Hak ni yang paling mengkak. Paling mengkak kan? Paling teruk. Sebab tu kena jaga. Dan yang terakhir tuan-tuan. Bila sebut berkenaan dengan apa yang dikatakan tentang akhir zaman, satu benda jangan pernah lupa. Nak menjadi baik ke, nak menjadi aman ke, nak menjadi salih ke, nak menjadi apa pun, minta pada Allah Subhanahu Wa Taala. Seawal-awal permulaan kebaikan adalah dengan kita bermohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana Allah adalah pemegang takluk, pentadbir kepada seluruh apa yang Allah Taala letakkan. Maka kitalah yang kena minta pada Allah Subhanahu Wa Taala dan jangan pernah risau. Allah pasti akan makbulkan permintaan kita. Karena Allah adalah mujibud da'wat. Da Allah qadhi hajat Allah jazalali wal ikram. Allah Allah ar-Rahman dan ar-Rahim. Bahkan disantunkan oleh para Nabi. Cerita Nabi Yunus AS. Apa doanya? La ilah ila anta subhanaka ini kuntu minal zalimin. Dimuntahkan dia ke, di atas satu pulau. Dalam safinatul salih. Syafinatul salah. Daripada Syekh Nawawi al-Bantani dia sebut. Ketika mana dia keluar daripada perut ikan nun itu. Dia telah melakukan salat asar empat rakaat. Karena empat rakaat, karena empat rakaat itu menandakan empat kegelapan yang telah pun dia mampu untuk lepasi. Yang disebutkan oleh Ulustad Ustaz Ibnu Dijal itu tadi. Dan bagaimana doa Nabi Zakaria ketika mana dah diuji dalam keadaan sudah tua tidak mempunyai zuriat dan dia menyebutkan dengan panggilan Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim dalam solat di mihrab ketika mana berdiri dalam solat Allah Taala makbulkan Begitu juga dengan Nabi Ayub. Fastajab na fakasyaf pernah diberikan ijabah doa dan disembuhkan penyakit Nabi Ayub AS. Dan begitu juga Nabi Allah Ibrahim AS. Pada setiap kunjungan kebaikan yang datang melalui jalur doa kepada Allah SWT. Jangan pernah lupa untuk berdoa. Jangan pernah lupa untuk berdoa. Dan untuk akhir zaman juga secara khusus. Sebelum saya terlupa. Sebelum bagi salam. Baca doa. Allahumma inni a'udzubika min azabin nar. Wa'udzubika min Azab al qabr wa auzu bika min fitnatil mahya wa mamat wa auzu bika min syarri fitnatil masjid dajjal sebab so, dajjal ni dia akan main dalam peta empat fitnah tu yang tadi fitnah agama yang kedua fitnah ilmu fitnah ilmu juga adalah fitnah eh, sorry fitnah harta yang kedua harta ni macam mana dia akan main bagi makanan dia main ada benda tu makanan tu dia tak main tak ada benda tu macam biasa nampak eh. kan dia main benda tu pergi cari mata tak ada ni tapi bila dia main ada dia main dah. Siapa nak kena pergi dekat dia baru dia bagi. Tapi kalau tak pergi dekat dia tak dapat benda tu. Yelet pocik, nothing, sepak tung kuitin, kosong. Apa benda dah? Dan bila mana dia tak ada benda tu pun tak ada. Kalau orang tak mau ambil ikut jalur aku maka tak akan pernah dapat benda tu. Jadi tak jadi, jadi. Termasuk dalam fitnah Dajjal yang akan datang iaitu dengan membawa roti dan juga air dan ketahuilah kata Nabi SAW pada waktu itu kalau diberikan kepada kamu api maka itu adalah air kalau diberikan kepada kamu air itu adalah api kesengsaraan dan kita akan ukur benda itu adalah dengan iman kerana Nabi sebut orang yang boleh nampak kalimah kafarah di dahi dajjal termasuk orang yang tak boleh membaca benda ni out of mind lah macam mana kita nak relevankan benda itu macam mana boleh baca sedangkan dia tak hati baca rupanya Kaedah nak membaca kafir di dahi dajjal, adalah ditandakan dengan kaedah bukan abakus, bukan 3M, bukan kebat tapi dengan kaedah iman. Iman macam mana? Iman yang yakin dan sadiqah. Bukan takat ainul yakin. Bukan takat duduk dalam bab hakul yakin. Tetapi dia tahu dah yakin itu datang daripada Allah. Dan dia nak dia termasuk dalam ketumbukan kekuatan yakin itu. Dan adakah kita bersedia dah untuk hari ini? Nak menghadap pada situasi itu? Sebab tu bila mana Dajjal mai pada fitnah ketiga, dia bawa dengan fitnah ilmu. Fitnah ilmu ni macam mana? Jang Jong Sun, satu orang perempuan. Lelaki, uh, satu orang ibu, kelengan anak pada sekitar tahun 2006 lah. Dia mati, anak dia mati disebabkan satu penyakit berkaitan dengan pneumonia. Dan kemudian apa dia buat? Dia upah satu syarikat untuk bina semula anak dia. Develop balik anak dia dalam bentuk 3D. Di Korea. Dan kemudian bila mana dah siap benda tu, dia pun beritahu dekat dia, benda tu dah siap. Maka ditayangkan di depan dia. Dan dia kena pakai VR tu. Menangis dia. Sebab budak tu tadi, dalam bentuk 3G, apa ni, CGI tu pun, duduk dalam keadaan menggunakan suara anak dia yang masih hidup, yang dia rakam dalam, dalam video. Kemudian cara tindak balas, cara dia eh, bunyi bunyi balas tu macam anak dia. Dan sampai dia menangis. Yang ni yang berlaku 4, 5 tahun lepas. Tonton cuba bayang nanti bagaimana Dajjal dia memungkinkan untuk kita berhadap dengan satu situasi ibu dan ayah kita. Yang mana dimunculkan disebabkan kita berusaha untuk duduk dalam yakin. Sebab tu kata Ustaz Benudirja tadi, hakikat bila dajal muncul, kita kena cungkit. Buat Dino siap-siap. Hantar suku pergi hantar pergi buat daino. Nampak dajal keluar, cunggit tu. Jangan duk tunggu. Cenggir belah tu. Ni tak. Aku ni asal macam aku dah hampat banyak orang ni. Nabi sebut ada satu orang, lelaki yang beriman. Bila dia dengar dajal muncul, dia ada buat kepala dia buat kemas boleh? Kemas jenuh eh? Dia pergi-pergi Kata Nabi SAW Sepatutnya kamu anhu. Kamu kena usaha untuk menjauhkan diri Ada satu orang beriman Dan dia rasa dia beriman Maka dia berusaha untuk menemui Dajjal dan dengan keadaan yang macam tu, orang tahu kata dia hebat, orang tahu kata dia alim, orang tahu kata dia salih. Tetapi sebab dia pi tu, maka dia fatabi'uh, maka dia bersegera mengikut dajjal kerana syubhat. Apa syubhatnya di situ? Merasa diri beriman itu adalah syubhat yang paling besar. Para sahabat tuan-tuan, di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, antara soalan yang bermain di lidah Saidina Umar Al-Khattab, bila dia bertemu dengan para sahabat yang lain. Bila mana Nabi SAW sudah mengkodkan siapakah munafik dalam satu lipatan kertas yang diserahkan kepada Huzaifah pada waktu itu. Huzaifah yang pegang senarai itu. Maka dia tanya kepada semua sahabat, aku ni munafik kah? Soalan dia lagu tu. Kita lah. Ada duk bertanya dekat siapa-siapa. Tahan imam, imam. Tolong Ustaz, saya ni munafik kah? Tak ada, dia kata, ang ni munah lain kah? Kan? Ani mun, full mun ke apa-apa? Kita tak ada. Kita jadi Baru main tahajud sekali, ish. Firdaus ni, syurga Firdaus ni tuan-tuan nak -tuan. ha, pengah. <laughs> Di dalam taman saya tu kira senirai itu rumah saya, buka lampu. Han tak tahu yang orang mayang awal daripada hang, hang yang makin lambat sikit. Jangan pernah ada benar tu, tapi inilah ujian untuk kita. Ini ujian untuk kita yang ter terberat dan terbesar. Sebab tu teknologi dia akan main nanti, dia akan main dalam kedudukan yang begitu menggigit emosi. Sebab tu bila main bat dajal, walaupun kita nama Isa, kita ni komando tahap yang beri berapa ke jangan duk pernah rasa boleh hadap dengan dajjal sebab yang bakal menyelesaikan dajjal cuma nabi Isa alaihissalam jangan kata saya haji Isa saya pun nak piti baik ke dah dah dia bukan persatuan Isa semalaysia dah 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 nabi Isa saja pendukung kepada kalimah al-masih Isa bin Maryam dialah satu-satunya yang bakal menjadi peledak kematian kepada dajjal itu dan sebab itu yang keempat fitnah dajjal dia akan main dalam bentuk fitnah kuasa cita nak kuasa ni macam mana? Dalam kelompok Dajjalun Kadzabun, bagaimana diraihnya tumpuan followers daripada orang-orang supaya memberikan dia mandat kuasa. Dengan segala perkara yang mana dia telah pun janjikan dan yang dia telah ukirkan menyebabkan semua manusia telah lentok dan luntur di depan dia kerana janji-janji dia dan semua serahkan kuasa kepada dia. Tetapi bila mana dia basah dalam lencun kuasa, perkataan dia berubah. Tindakannya tak sama. Dia tidak lagi walk the talk. Tetapi dia cakap tak serupa bikin. Dan lebih dahsyat lagi di zaman Dajjal. Tindakan kekuasaan ini hanya boleh diselesaikan dengan keadilan. Seperti mana yang dimandatkan pada pengkisahan Zalqarnain dalam Al-Quran. Pada surah Al-Kahfi itu secara khusus. Kalau sebut kata ilmu tadi, macam mana orang dalam menuntut ilmu hari ini hilang sabak? Macam mana yang Allah Ta'ala sebutkan kisah Nabi Musa dengan Nabi Khidir? Jawapannya adalah sabak. Dan kena tahu kita ni adalah anak murid dan dia adalah guru Imam Syafi'i rahimallahu taala ketika mengajar anak kepada tok guru dia sepak bola masuk dalam tempat pengajian apa dia buat dia bangkit berdiri kemudian anak tok guru dia keluar dia pun duduk balik budak-budak kan macam tadi duduk baling belon mai nampak budak tu masuk dia pun berdiri balik kemudian duduk balik anak murid Imam Syafi'i tanya Wah Imam kenapa kamu berdiri duduk berdiri duduk" dia kata Tadi ni masa tengah duduk mengajar, anak kepada guru aku masuk dalam bilik kemudian dia lari keluar Mandi masa dia masuk aku berdirilah sebab apa sebab dia lahir daripada keturunan yang mengajak aku ilmu dan disebabkan itu juga dia mengangkat nilai keilmuan untuk kita ambil supaya kita bukan memandang pada orang yang bercakap tetapi ilmu dia cakap selama mana dia mengajarkan kita satu benda dua tiga benda maka dia tetap guru muliakan dengan keperluan dan keadaannya begitu juga dengan seorang Arab Badui ketika mana Imam Syafi'i rahimallahu taala dia menghabiskan penulisan kitab tentang fiqh al-kalb fiqh anjing dan tinggal satu lagi permasalahan untuk penutup kitab itu iaitu nak membezakan antara anjing yang dewasa dengan anak anjing apa beza dia maka dia pun tanya dekat satu orang orang Arab Badui yang mana orang Arab, Arab Badui ni dia shepherd dia gembala dan sebagainya guna anjing maka Arab Badui ni kata bukan susah anjing ni kalau dia anak-anak dia kecil dia belum lagi cukup matang dewasa bila dia kencing dia akan rapatkan kawasan belakang dia. Anggota tempat kencing tu tadi rapat ke tanah. Dua-dua belah kaki tu dia akan rapatkan. Tapi kalau kan... dia kencing tu dia angkat kaki sebelah. Yang tu anjing dewasa. Tapi kalau kata dia kencing kawan yang tu teruk ha. Teruk pada ha. Itu tak ada lah. Sebab tu bila sebut kata benda tu. Orang Arab Badui ni akhirnya pada satu ketika dia mai dan bertemu dengan Imam Syafi'i Ramadhan Ta'ala. Dan Imam Syafi'i tinggalkan halaqah dan pergi peluk dia. Anak murid dia tanya, eh dia ni Arab Badui, pakaian tidak seberapa, keadaannya tidaklah seperti mana. Tiba-tiba kamu keluar daripada halaqah dan kamu peluk dia. Maka Imam Syafi'i kata, kalau lah bukan khana dia, nanti aku tidak menghabiskan kitab ini. Dan ini yang kita nak kena usahakan, khana hari ini, karakter assassination berlaku begitu leluasa. Dan tindakan pembunuhan ini bukan hanya dilakukan oleh orang yang berlapik dengan tohmah seranah, tidak. Dengan kalimah-kalimah yang begitu mengi mengiurkan. Dia duduk dalam keadaan menemplak kelompok yang berlawanan faham dengan dia dan akhirnya membunuh watak ulama-ulama tertentu. Kerana mereka ini tidak termasuk dalam luan faham dan juga sama dengan apa yang dia nakkan. Yang ini bahaya. Sebab tu fitnah yang terakhir ini yang disebutkan tentang fitnah kuasa kita kena usah untuk berada dalam keadaan minta pada Allah Subhanahu Wa Taala moga-moga tidak menjadi orang yang mudah sangat untuk terpengaruh dengan mana-mana nilai kuasa yang berlaku. Jadi, yang itu yang terakhir daripada saya. Saya minta maaf kalau kata ada kekasaran bahasa tu kiri bicara terlajak kata terasa di mana-mana. Daripada hujung ambut sampai hujung nyawa. Dari jauh menjunjung duli, dari dekat menjunjung sembah. Mohon maaf sudah diberi kalau ada silap dan salah. Kalau ada kebaikan, mohon tolong sebar lebarkan. Kalau ada keburukan, mohon tolong jauhkan. Bak kata pepatah, sedap makan dia kunyah-kunyah, sedap kata diulang-ulang. Terima kasih pada pihak madat. Barisan pimpinan utama Al-Fadil, Ustaz Yaakob Yusroh, Aywa yang hadir pada malam ni, Abang Faizal dan juga saudara panelis kita Ustaz Ibn Rijal dan sidang Hadirin yang masih lagi kekal bersama dengan kita dan satu lagi bantuan, saya lupa dah tadi. Ambil hikmah, ambil hikmah yang kita kongsikan, redup pokok di tepi rumah, cabut ubi sampai ke akar, kalau hidup mendapat hikmah, selaut garam terasa tawar. Terang malam bulan Purnama, Putri Raja membaca hikayat. Walau tak lama masa bersama, moga dikenang sepanjang hayat. Saya doakan tuan-tuan semua masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Macam tak apa nak masuk eh. Pukul sebelah dah Ustaz nak masuk apa dah tu. Saya doakan tuan-tuan semua masuk syurga Allah. Amin. Nanti tuan-tuan bila masuk syurga tolong cari saya di ceruk rantau mana pun dalam neraka pun kalau tuan-tuan sebut nama saya, Allah Taala akan congkeh saya keluar dari neraka untuk ditempatkan bersama dengan tuan-tuan yang mulia. Lima manis masak ditangkai, jatuh sebiji menipu kayu, pantun dah habis. Masa dah sampai. Saya mohon berundur dulu. Akhir kalam. Sekecil-kecil ikan pasti ada isinya. Sebesar-besar ikan pasti ada tulangnya. Aku liqa uli hadah. Astagfirullah al wa walakum. muslimin wal muslimat. Wal mu'minin awal mu'minat. Fastagfiruh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu ta'ala a'lam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu dia ya, penutup daripada Ustaz Hafifidun. Ya, uh, teringat saya pantun tu banyak tu. No. Tapi yang dulu saya belajar yang lima pokok tiga serangkai. Lepas tak, tak mau sambung dah. <laughs> Baik, saya rasa pukul 11 dah saya pun tak mau nak lanjutkan sangat. Mungkin saya nak minta eh, um, pengarah urusan madat kita daripada Ustaz Yaakob Yusroh. Mungkin ada sepatah dua kata nak ni kepada penonton-penonton. Penonton pula. Biasa buat TV lagu ni. Eh. <laughs> kepada para jemaah. Ya, silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima uh, kasih kepada kanda saya Bang Faizal Ismail, uh, dihormati kanda saya Ustaz Ibnu Rijal, uh, Ustaz Fifi Don, uh, hari baru dapat jumpa handsome 10 kali pada dalam gambar. Insya-Allah uh, baik tuan-tuan, terima kasih. Minta maaf saya tak sempat uh, nak sampai awal. Dah tolak awal dah daripada pagi tadi tanya ustaz. Lepas tu saya ada program sekejap ada orang uh, bagi kucing saya kena ambil kucing blok kucing blok berak tengah jalan basuh berak pula dah jadi satu tak nak sampai tadi pun dah lewat sangat dah tu saya minta jalan lah dulu insyaallah hangpa pun cemuih hari-hari tengok aku kan eh, esok nak tengok pula kelas dua jadi uh, saya ucapkan jazakallahu khairan kathira kepada ketiga orang panel yang yang manusia manusia kiriman Tuhan ni insyaallah kita doakan mudah-mudahan kita boleh duduk bersama dengan mereka seperti mana Allah izinkan pada malam ni mudah-mudahan satu hari nanti kalau di padang mahsyar kita boleh ditumpang orang-orang soleh yang macam ni juga insyaallah. Jadi tuan-tuan uh, kita dah melabuhkan tirai pada malam yang kesembilan dan esok adalah hari penutup untuk uh, Madad Festival